Haa <laughs> ah, lupa nak Remind okay. doktor Okay saya akan share screen Okay petang ni um, Okay lah setakat ni Kita kita wrap up sikitlah ya. ya uh, Dah kira 2 hari setengah lah Kita coming towards the end uh, Alhamdulillah uh, Saya pun dapat survive juga Sampai ke hari ni <laughs> Uh, saya pun bimbang juga sebenarnya. Saya masih lagi you know, feeling not not so apa sangat. Tapi alhamdulillah, uh, InsyaAllah kita dapat bersama-sama sa sampai ke penghujungnya. Dan uh, dalam dua hari lebih sedikit ni, uh, saya harap yang pentingnya kalau kita tengok semula kepada apa ni uh, PowerPoint um, based on Kalau on the micro credential part, ada dua bahagian actually. Uh, we talk about micro credential, which essentially is an online, online program. Itu itu satu benda yang paling penting kita faham lah. Um, so in in terms of micro credential, saya berharap at this point, tentulah uh, tonton perempuan semua dapat serba sedikit uh, capture the idea, the the basic idea of what micro credential is and uh, how IPGM especially lah uh, will move forward in terms of whether IPGM will embark on micro credential in big time and and how you can leverage uh, micro credential untuk mungkin memperkenalkan um, program micro credential bagi IPGM misalnya mungkin uh, start dengan menawarkan program-program pro berbentuk professional development uh, later on mungkin we'll looking at master's program on the academic and mungkin ada juga program-program berbentuk uh, personal development. So basically the the what what is and the why of micro credential and then the how to walaupun kita tidak buatlah secara detail tapi kita dah kita boleh tengoklah how do we break up the whole curriculum into uh, micro credential program Uh, daripada program ke course level, daripada course ke module uh, level so kita ada tengok contoh course mapping semalam yang ditunjukkan oleh Dr. Po uh, dan yang lain-lain so we, we get some basic idea conceptualize the design process of creating micro-credential program and design the structure of the whole program appropriate for micro-credential uh, delivery dan pagi ini huh, pagi ini uh, I hope you have fun uh, to use uh, to to create uh, the module using Google site yeah using Google site so basically that's what uh, we have done so far um, there's much more of course tapi itulah serba sedikit dari segi micro credentialnya dan uh, kita dapat sedikit gambaran ya yeah, bagaimana uh, bila, jadi selepas ini kalau orang sebut micro credential kalau saya buat survey ini lagi sekali kalau saya buat survey ni lagi sekali agaknya. Um, how Okay, uh, do you anything about micro, do you know anything about micro credential? So now kalau kita buat lagi sekali agaknya, uh, yes, I know a lot tu, daripada 9.4% tu, pulih bertambah lebih banyak lah. Yeah? Kalau boleh mungkin uh, hampir 70% ataupun 80%. Mungkin ada juga yang kata yes but not sure. Tapi mungkin uh, saya rasa um, kurang sedikit lah. Yeah. Masih ada lagi kesamaran di situ. Tapi itu tak... saya tulis no idea, Prof. Ya? Yeah? Oh. Lagi itu saya tulis no idea. So sekarang Dr. Zaila di mana? Dalam merah ke? Yes but not sure? Oh ataupun... Saya I know a lot. I know a lot. Okay. Itu yang kita nak lah. So kalau begitu uh, hasrat. Uh, program kita tercapailah insyaallah. Saya boleh conduct satu, satu jam ni session dengan ni. Ha. Oh, okay. Saya pun saya pun Saya dah banyak knowledge. That's very good. That's very good. That's what we want to hear lah. Jadi maknanya sekarang ni kita pagi tadi sepatutnya kita betak cakap tentang ni empowering lifelong learners. Uh, actually saya memang ada bagi tajuk ni. Ah uh, apa ni kepada I know why prof? Ber, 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 sekarang berapa... ni dalam buka prof. Ha uh, yeah. Ada ambiguity kan? Yes, yes. So kita sekarang dah kena banyak buat benda yang bi bukan di, di dalam bidang kita. Yep. We need to do a lot of things that, that bukan kepakaran kita. Yeah. Because the dunia buka ni. That's why yeah. we very need this lifelong learners ni. In kita fact, my co-credential ni kepakaran kita dia tak, tak boleh dah. Yeah, in fact, my co-credential ini pun memang antara sasaran kumpulan sasarannya adalah untuk memberi empowerment kepada yeah. lifelong learners. Ya, yeah, upskilling ha. ni dah dah, dah dah kena sangat penting sekarang. Ya, yeah, jadi dia memang amat berkaitan. So, tapi yang saya nak cuba perkatakan ataupun share pada petang ini, kita sama-sama bincanglah ya apa ni. Uh, kita perlu melihat lifelong learning ni daripada dua aspek. Satu adalah kumpulan sasaran kalau kita nak buat program micro credential. So, ini satu satu kumpulan. Dan satu lagi kita mungkin melihat kepada diri kita sendiri saya rasa. Uh, saya petang ini sebenarnya lebih kepada yang itu. How do we look at, at ourselves as educators and as lifelong learners ourselves? So kalau kalau kita nak uh, apa ni uh, empower people to be to be lifelong learners, a uh, true lifelong learners, we ourselves are not actually true lifelong learners. So to me it doesn't ah uh, yeah. Walk the talk. Yeah, we, yeah, exactly. That's what I'm going to say. We have exactly. to walk the talk. Exactly. I'm waiting for you to say that. Exactly. <laughs> yeah. Ah, uh, because uh, saya, saya kan, kalau saya buat workshop ke apa ke, kalau kalau you all macam contoh hari ini, eh, dan semalam saya buat benda yang saya saya tunjukkan apa yang saya dah buat. Betul. Dan kalau saya kata okey, lah, apa ni kita boleh gunakan Google Site uh, untuk buat teaching module, learning mod, uh, training module. Saya dah dah buat berpuluh Google Site. So mana saya sini kita buat i walk the talk kan so we don't want to tell people to do something something yang kita sendiri pun sebenarnya tak percaya we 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 don't believe this but we we tell people to do it so to me it, it doesn't work like that kan so, so uh, Allah murka prof <laughs> ya yeah, betul Allah cukup murka uh, orang yang cakapnya tak serupa bikin ya yeah. Allah murka betul so sebenarnya pada petang ini saya nak melihat Uh, lebih kepada aspek itu, kita sebagai lifelong learners Barulah kita boleh empower orang menjadi lifelong learners uh, Kita walk the talk Itu sebab, kalau ada sebab mengapa saya bertanya soalan uh, Contoh ni okay. uh, Saya nak tengok berapa ramai antara kita sebenarnya Ataupun persoalan yang awal How do you rate your competency in using educational technology effectively? I was I would expect uh as we see here highly competent and competent which is very good. Which is very good. Ada sedikit mungkin uh sorry highly competent and yang warna merah adalah competent. But, and we still have about 50% yang rate uh diri mereka sebagai average. That that is fine. Uh if this really uh, orang kata apa satu if you are sincere in doing this we can take that 50% is average but i would expect uh in the world of digital uh and now we have experienced the pandemic and so on we we realize how important is the technology as part and parcel of kita punya education system even when when pandemic is over we will go back to normal but it's a different normal so now i think maybe we need to champion a different way of doing things in terms of teaching and learning. So maybe now we are more serious into looking at blended learning. Tapi blended learning bukan blended learning yang dulu. Dulu orang buat blended learning dia punya different ideas. But different now blended learning in a in a different way in a more meaningful and more impactful way when we integrate technology in a, in a, in, a, in, a, in the best possible way to deliver a very effective uh, meaningful impactful learning. Uh deep learning dan sebagainya. So In that case, I would imagine kita sepatut sepatutnya sama ada merah ataupun biru. So highly competent and competent. So, I think we need to move now from katakan kita rasa okeylah average, kita average, kita cukup lah setakat ini saja kan. Uh, kita tak perlu. Sebab I think especially IPG uh, I mean all of you lah, tuan-tuan dan perempuan semua bertanggungjawab untuk apa ni orang kata Mendidik bakal-bakal guru Yang akan mendidik Anak-anak kita kan Anak cucu kita So I think We are in the very In a, in a position that Have a huge responsibility Di sini Tanggungjawab amanah kita amanah Saya rasa tahu. sangat besar Ya yeah? Amanah cukup berat Amanah cukup berat Kita nak mengajar guru tu no, Nak mengajar orang menjadi guru tu So saya nampak sangat berat So kalau saya tengok di sini Are you using any of this Google application Okay Nampak not so bad I always read and follow this educational website. Uh, when we talk about lifelong learning sini walaupun kita dah ada PhD uh, dah macam apa ni saya dah sampai kepada peringkat profesor tapi kadang-kadang saya rasa terlalu sedikit sangat ilmu yang ada. So kita masih lagi terus mencari. So ada ini antara website yang memang saya selalu follow. The the top 3 tu memang antara yang paling favorite lah faculty focus. Edutopia, teach, taught, edukos dan dan sebagainya. So um, jadi pada saya kita perlu dalam phone saya ni, kalau saya tunjuk, eh, kalau boleh nampak, eh, uh, tak boleh nampak lagi nya dalam screen tu. The the first tak dekat kamera tu, bro. The first two row tu, kalau boleh nampak, eh, the first boleh. Ah. The first two row tu icon tu adalah faculty focus, getting smart. The Evolution, Teach Thought, Edutopia, Ad semua educational website. So saya boleh terus klik je kat sini terus dapat faculty focus. Tak keluar lagi. Faculty focus tu tak apa bro? Ah uh, faculty focus ni, ah uh, tengok eh, uh, faculty focus. Sebab saya selalu follow ni. Ya, yeah? selalu follow. Okey, cuba kita tengok satu-satu ya. Ah uh, faculty focus. Di sini saya dapat banyak ilmu dan benda-benda yang terkini berkenaan dengan uh, pedagogi berkenaan dengan berbagai-bagai lah. okey kita tengok ya apa yang ada dalam faculty focus ni okey di sini actually adalah website berkenaan dengan uh, apa ni artikel-artikel exploring blended learning strategies the online teaching strategy how to personalize your motivation macam-macam uh, lagi ya yeah kalau kita tengok topik dia kategori dia tengok kategorinya academic leadership blended and flip learning course design educational assessment effective classroom management effective teaching strategies equality inclusion and diversity faculty development training eh yeah? online education bawah online education ada apa online assessment grading and feedback online course delivery and instruction online course design and preparation online student engagement Philosophy of Teaching, Free Report dan sebagainya. So, saya tengok under online education ya. Eh? Uh, saya nak belajar tentang assessment atau engagement. Okay, online student engagement. Saya klik aja. So, ini artikel-artikel yang saya boleh baca. Okay. Online teaching strategy. 21 ways to structure an online discussion. Part 4. 21 dan macam-macam lagi lah. Saya boleh scroll, scroll beratus, beribu. Yang, yang ni dalam site prof ke? Ah, tak, tak. Yang ni uh, faculty focus. Ya. Yeah. Nama nama website ni faculty focus. So, uh, apa ni? Um, dia punya address faculty Ya. Yeah. Saya letak dalam chat. FacultyFocus.com ini one of my I would say top five lah top top five uh, website yang saya memang saya sangat uh, suka ya kemudian Edutopia ha, ini Edutopia especially bagi um, sekolah uh, guru guru sekolah ya masya Allah dalam Edutopia ni saya nak cakap eh, Dr. Peni Zailah ya eh, tons of ideas kalau guru guru uh, nak mengajar tak ada idea apa nak buat dalam kelas. Ini apa, saya kena live kat Datuk ni Prof bagi tahu cak bagi tahu cik-cik ni. Ya. Apa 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 ni aktiviti untuk HOTS. Yeah? Kebat. Ya. Hebat. Hebat activities dan sebagainya. Uh, macam mana? Mesej saya ni Prof, cikgu-cikgu mesej minta tak benda tak benda-benda hebat ni. Ah uh, itulah. Ah uh, okey macam mana nak buat inquiry uh, apa ni hmm. learning, nak buat design thinking. Uh, okay, kita cuba uh, search satu berkenaan dengan macam mana nak guna design thinking ya. Eh? Tahu kan design thinking kan? Dalam dalam classroom. Okay, kita search dekat Edutopia ni mengenai design thinking. Tu dia lah. Like 90, 981 results. Design thinking, a problem solving framework. Okay, empowering student with design thinking. Okay, click every child has the right to graduate with an I. Empowering student with design thinking. Kita baca lah. lah. idea macam mana nak nak buat. Okay. Uh, apa ni? Uh, fokus, fokus ni, uh, Prof kena sign up eh? Um, ya elok kalau sign up lah kalau tak sign up pun boleh baca juga saya rasa ya yeah? uh, tengok ni lah for reading strategies to, write, to retire this year how novice macam-macam lah classroom management semua ada dalam dalam edutopia ni memang ini salah satu website yang saya rasa wajib wajib untuk semua uh, bukan saja guru lah sebenarnya semua guru dan juga uh, pensyarah. tapi banyak di sini fokus kepada sekolah K-12 punya ni tapi idea yang sama sebenarnya boleh digunakan oleh uh, higher education as well sebenarnya ya yeah? tengok um, any subject ya yeah? kita boleh dapat idea macam mana ajar mathematics how to be how to be creative. Ha, saya dah masukkan dah dalam saya punya phone Okay, good stamp tu ya L. aha nampak nampak Faculty focus ya ah ha, cantik tu ah ha, nampak kau ada kau <laughs> ada ke ah ha macam kita nak tengok okay apa uh, idea artikel yang ada on stem tu 6,000 lebih results found for stem so kita cari computational thinking dan macam-macam lagi lah ha, itu dia itu antara web website yang apa ni uh, dari segi lifelong learning ni lifelong learners ni kita perlu terus uh, membaca dan apa ni uh, ini teach thought uh, on on educational technology teach thought ni Antara website yang sangat uh, berguna untuk dapat idea-idea baru. Orang macam Chua Kiman tu, macam saya Chua Kiman yang mana apa ni. Inilah tempat-tempat di mana kami dapat idea ni. Apa ni tu tu salah. Ya. Yeah. Haa uh, ni tengok. Tengok ya. Three, tip for, three, three tips for creating successful hybrid learning program and excerpt from Pedagogy of the Oppressed. Ah, uh, siapa dah pernah baca buku ni? Paulo Freire ni. Uh, Paulo Freire Pedagogy of the Oppressed. Klasik buku ni. Saya rasa semua educators kena baca ni. Ya. Yeah. Ya, uh, yeah, ya. Yeah. Uh, agaknya kalau kalau kita nak kita nak perkenalkan web ni pada guru-guru sesuai ke Prof? Sebab bila kita baca ni, kita tengok dia punya content dia ni banyak kepada higher, higher education teaching strategy ni. Edutopia. Kan? Edutopia. Sekali kita tu, kena pilih lah. Kena pilih. Oh, kena pilih ya. Kena pilih sesuai. Faculty focus ke ataupun dari utopia? Faculty focus. Oh, dia kalau kita tengok tu sebenarnya uh, dia ada banyak. Dia dia merangkumi seluruh sekolah ada. So kita kena tengok yang mana sesuai lah. Dia punya basic basic principle tu sama sebenarnya. Kan? Uh, katakan bila we talk about flip classroom. Sama je. Sama ada kita nak gunakan dalam konteks higher education ataupun sekolah. Uh, tapi ada yang lebih sesuai untuk konteks sekolah, ada yang lebih sesuai untuk konteks higher education. So kita kita kena tengoklah, kita kena tengok yang mana sesuai. Cuba tengok betul, ya. Betul. Betul. Ya. Betul sebab bila saya scroll ni tengok blended learning pun ada kan? Ya. Yeah. Uh, blended learning pun ada. Ah uh, betul. Kita cuba tengok Teach thought ya. Saya sangat sukalah Teach thought ni. Saya nak minta tuan-tuan uh, dan puan-puan semua carilah peluang untuk perkenalkan kepada pakal-pakal guru dan juga kepada guru-guru bila ada peluang ya. Contoh tengok, tengok contoh ya Dr. Zaila. Ya. Artikel ya. ni ha. 16 characteristics of a critical thinking classroom. Ha kita nak ajar insya thinking, ni. Uh, 60 ways to help students think for themselves. Oh, ha. ini uh, saya ambil idea ni masuk dalam buku saya. <laughs> ha tu dia. Ya, eh, kita bacalah. Kemudian tentulah ada Ha tu 60 cara untuk membantu student berfikir. Kita tengoklah yang mana sesuai, kita sesuaikanlah dalam konteks kita. Uh, ah, okay. So ada banyak lagi website. Kalau banyak, dalam... banyak info. Ah Banyak, banyak sungguh. Tak perlu macam saya yang lain-lain tu saya pergi sekali-sekala lah. Tapi saya punya favorite yang saya selalu pergi adalah The Culty Edutopia, Teach Thought, Educos. Educos, Educos ni uh, Cuba lah explore, uh, tapi pada saya memang ada banyak lah. Bagi oh, yang penting dah masuk yeah. dah depan punya phone. <laughs> Okey, uh, ada satu soalan saya tanya. I subscribe and follow this YouTube channel uh, Crash Course dengan Science Show ni Bagi mereka yang terlibat dalam STEM ataupun mereka yang mengajar apa ni, yang guru-guru sains atau guru-guru matematik dan sebagainya. Ini ada satu orang kata gold mine lah. Gold mine. Lombong emas. Ya. Yeah? Lombong emas. Sekarang. ah, Cuba kita tengok crash course. Kita pergi dekat YouTube. Kita tengok crash course. Dalam ni ada banyak video-video. Uh, ya. Yeah, ini crash course. Video-video ni -video yang kita boleh ambil. Dan kita jadikan sebagai lesson. As part apa ni. Dalam kita punya lesson plan. Ya. Yeah? Kita tengok. Dan video dia is very really well, very well done ya. Yeah. Kata nak cari crash course on uh, photosynthesis. Photosynthesis. Apa saya yang? Saya nak tu? suruh cik cikgu follow ni. Saya nak wajibkan student follow. Ah, nampak tu. Photosynthesis. Okey, tengok macam mana cara dia explain. Itu yang saya sokong dulu bahasa Inggeris dalam uh, science sains dalam English tu. Senang yeah. cikgu cari bahan. xi ah. water into glucose and pure, delicious oxygen. This happens exclusively through photosynthesis, a process that was developed 400 in world or more probably you'd like to do well on your: There are two sorts of reactions in photosynthesis: the light-dependent reaction. on any respiration yeah. is needs in order. A plant that has pipe-like tissues that conduct water, minerals, and other materials to different parts of the plant. These are like trees and grasses and flowering plants. In this case, the roots of the plants absorb the water and bring it to the leaves through tissue. So, itu antara antara apa nih uh, bahan-bahan atau website-website kita um, as, a, as an educator, saya rasa kita perlu terus menelokai bahan-bahan pembacaan um, kita. Kita, kita teru, perlu terus membaca. Untuk mendapatkan uh, maklumat uh, ilmu baru dan kemahiran baru ya. Okay, um, saya akan share slide saya ni. This one on lifelong and life wide learning ya. Lifelong and life wide learning. Um, pernah dengar tak life wide? Biasa kita dengar lifelong learning saja kan? Tapi ada juga istilah yang apa ni yang digunakan life wide learning. Apa maksudnya? So dalam dalam tajuk ini saya nak mengatakan tentang dua benda ni lifelong and life wide learning and why we should be a true lifelong and life wide learning. Dan um, kalau kita tanya ya uh, satu soalan yang very very standard lah, what is learning itself? learning kita kalau kita nak define learning dalam konteks pedagogi kan uh, of course saya saya rasa saya percaya apa ni tuan-tuan dan puan-puan semua ada apa ni definition yang standard as far as uh, apa ni uh, dalam konteks teaching and learning uh, apa ni pedagogi is concern um, how how do you see learning eh? if you want to define learning of course Uh, uh dalam konteks pedagogi learning is a change in behavior benda-benda macam tu kan tapi kalau kita nak melihat daripada konteks yang lain ataupun aspek yang lain how, how do you define learning can can anyone uh, give uh, some ideas how how do you relate learning in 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 apa ni, in the bigger in the bigger picture Siapa nak lah, cuba? What is learning from your from your perspective? Uh, if you want to define your own way of learning and your own definition. Learning is about what? Ah, uh, something like that. Learning uh, is... Prof, about, can I uh, try? Yeah, yeah, Dato' Ang, yeah, silakan. Uh, it's raining heavily here. i hope you can, uh, the line is not interrupted. Yeah, di sini pun di sini. I, I think to me, learning is where uh, there, there's a gap that you feel in your conscious mind because learning takes place uh, informally uh, unintentionally then a non-formal situation. Lah. so it's not only in the classroom. Learning is I would say that is when you fill a gap in your in your mind or even in your um in your kind of you know, your yeah especially the mind like, it's mm -hmm. actually the mind more of the mind learning so I would say that filling a gap in the mind uh that is my self-definition of okay. learning. Uh, I think if that's thank uh, there's no right and wrong, eh? Uh, this is actually Kind of uh, general questions that can invite uh, different response. Yeah, yeah, silakan, Dr. Yeah. Uh, uh, saya Cik Zain. Yeah, silakan. Look. Saya nak bagi idea juga lah sedikit tentang pembelajaran tadi tu. Silakan, silakan. Uh, pada saya, pada saya, sesuatu yang sangat penting kepada kita Malaysia. Malaysia lah Malaysia. Mm -hmm. Sepatutnya kita base kepada Malaysia culture. Okay. Maknanya, maknanya kita, saya suka dengar kata-kata pemimpin yang terdahulu seperti kita mesti maju mengikut acuan kita sendiri. Okay. Tetapi hari ini saya nampak macam macam dah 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 dah, dah tidak ke arah itu dah. Mm -hmm. ha, itu maksud saya lah pembelajaran. Maknanya kita sebagai kita sebagai kami di IPG Uh, apa ni uh, menerapkan kepada guru pelatih kemudian uh, guru pelatih akan kepada student lah ya yeah. tapi saya lebih uh, sangat teruja kalau mereka ini uh, ke arah uh, membentuk budaya uh, dan juga kehidupan kita sendirilah lah uh, itu yang saya cuba nak sampaikan lah. terima kasih prof terima kasih terima kasih okey um, Kalau kita melihat eh uh, Learning in a bigger context is education, right? So, that is part of the bigger uh, education system where uh, in the in classroom, teaching and learning akan berlaku, kan? Um, kalau kita tengok gambar ni, gambar yang saya gunakan dalam slide ni ada maknanya, eh, bukan, sekadar, bukan sekadar hiasan. Gambar ni uh, saya ambil daripada Pixabay tadi. Ingat pagi tadi kita pergi kepada Pixabay? Kalau pizza ada banyak gambar-gambar yang cantik-cantik seperti ini kita boleh gunakan untuk kita punya uh, presentation ataupun modul course kita. So ini gambar orang tua ni. Gambar orang tua orang tua ni dengan cucu dia mungkin dengan laptop. Bayangkan, you know, walaupun umur dia mungkin dah 80 tahun tapi dia masih lagi ada keinginan mungkin untuk mempelajari benda-benda yang baru dengan bantuan cucu dia. So meaning that in other words, uh, learning never stop. Ada kata-kata ya. Dia kata apa ni when you stop learning uh you start dying. When you stop learning you start dying. Your brain, your mind start dying because uh, you don't want to learn anymore. There's no desire to learn anymore. Pada saya simple tau. When when I look at learning, I look at learning as a process of grow. Growing. So when you learn something, you grow. Just like macam benih ataupun pokok yang masih yang baru bercambah. Uh, you know, air dan nutrien yang ada dalam soil tu. That is actually yang akan memberikan sumber untuk dia membesar. So when we learn, we grow. When you stop learning, you stop growing. Kalau dah dapat PhD, saya selalu kata pada pencerah-pencerah yang muda ni lah. When you have got your PhD, you are expert in some areas, one area, and you think that is that's the end of it, and you stop learning, then you will stop growing. So it's all that's why tajuk saya ni lifelong and life wide learning, a personalized path to professional growth. Dalam Facebook saya postkan baru-baru ni ada satu post dalam aspiring yang akademik. Saya tulis agak panjang juga post ni. Kemudian saya letakkan slide ni. Competency level from novice to scholar. So, di, di X axis ni competency level. Di Y axis, saya letak di sini novice, professional, scholar. Kemudian ini dia punya growth. So, bayangkan kalau kita melihat perjalanan kita dalam dunia akademik ni, sebagai suatu journey A journey in the world of academia kita bermula dari sini so macam Dr Ain dan beberapa yang lain tu yang kurang daripada 5 tahun tu so maybe uh, you are probably here okay novice if you don't learn if you don't uh, apa ni uh uh upskill or uh, apa ni uh, develop yourself learn new things and so on you will stuck here you will stuck here after a few years. So in order for you to continue to grow, menjadi so-called professional uh, educator, then you have to continue to learn. Begitu juga sampai kepada satu tahap di mana orang seperti Dr. Uh, apa ni Zailah dan mungkin ramai yang lain di sini adalah guru-guru cemerlang kan? Adalah pensyarah-pensyarah cemerlang. So you are supposed to be dekat stage 3 ni. Leading. Suppose. Yeah? Supposed. Supposed to be at stage three, supposed to be at stage three, where at the leading stage you are uh, already out uh, uh you, you are already stepped out from your bubble, you are already uh sharing your knowledge, your wisdom, your experience outside your own bubble, meaning that now you go to like Kang, uh national level and everywhere. uh teaching people you know to to do uh apa ni macam-macam benda dan sebagainya uh to be innovative dan sebagainya uh, so Dr Zailah dan mungkin uh, mungkin ramai daripada sini dah berada dalam leading stage tapi mungkin ada yang baru 5 tahun dan kurang mungkin lagi dalam novice punya stage dan mungkin majority mungkin dalam adopting stage uh tapi adopting stage ini is the apa ni uh towards becoming a professional educator okey jadi di situ saya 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 katakan uh, in stage um, start with a baby step, follow your playbook or game plan, drive up to speed and always check your speedometer. Kadang-kadang kita tak sedar, tup tap tup, tup bejam mata bejam mata tengok-tengok dah lima tahun. Sebab kita tak check kita punya speed. Rupanya kita ni slow macam kura-kura. Orang lain laju macam <laughs> laju macam Ferrari. Kita tak sedar sebab kita, kita tak check itu sebab saya kata spek, uh, check your speedometer itu maksudnya. Kalau kita tak check, kita orang kata apa, uh, go with the flow, kita tak sedar rupa kita, kita ni rupanya lembab betul. Tengok. <laughs> orang lain rupanya laju. <laughs> okay. So, um, adopting lama sangat yes, adopting nah. ni apa istilah melayu dia dia satu teroka yang leading tu teraju meneraju adopting ni apa eh bahasa melayu dia adopting maknanya dia dah mula dia dah mula apa orang kata adopting ni dari dia dah mula apa istilah dia eh? sebenarnya dia dah mula menyesuaikan diri penyesuaian. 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 penyesuaian ah penyesuaian Teroka, penyesuaian, adop, adop, meneraju adop bukan sesuai tau Adopt dia ambil bulat-bulat tu ah, Adopt itu uh, yang penyesuaian they, they Adopting and adapting Adopting dan juga adapting hmm, uh, Ya yeah. so, I think adapting is involved yeah. so. Exploring ni Exploring ni dia, dia baru nak find dia punya footing Dia baru nak belajar benda-benda dia, dia Dia masih lagi nah, kita, orang kata kita, Apa ni baru kita dalam, Sorry Yes. Dalam buka ni sekarang ni dalam challenging world ni kita jangan lama sangat adapt-adopt ni jangan yeah, lama yeah. sangat eh ni macam ni, eh ha. tak boleh tak boleh tak boleh jangan ah ha, lama sangat apa pun unlearn ha, tu lama ya yeah. apa pun kita nak kita nak apa ni orang kata uh, menurut uh, kita nak memastikan bahawa kita akan berada akhirnya pada the leading stage ni ah uh, ni yang stage adopting ni yang unlearn tu kot saya tu tak faham lah. Yes. Apa benda yang unlearn, relearn ni? Dulu <laughs> kan 15 years ago. Mula-mula first time saya dengar tu. 2014. Apa benda yang uh, nak unlearn ni? Yes, betul. Dan so, sekarang ni baru saya faham. In stage 1, saya katakan in stage 1, you should be able to identify your niche or primary research research area. Ini untuk bicara lah. Focus on it intensively. Nurture, develop and strengthen it. Uh, ini ini more on research lah. Kemudian dalam stage two. So itu yang saya tulis lah. Tapi basically when we talk about lifelong learning, you have to continue to learn, to move from one stage to another stage from another stage. Sampailah kepada peringkat yang paling apa ni di mana people recognize us bukan kita yang recognize diri kita. SS kata semalam siapa? Doktor siapa semalam? Dato Fu, Dato Ang. Shot sendiri. Ah, uh, shot sendiri. P Tapi shot sendiri penting juga, Prof. <laughs> The Tapi de dekat exploring tu kan Prof, kadang-kadang uh, kita sebagai senior teachers ataupun uh, leaders dalam organisasi, kena bagi banyak sokongan betul. kepada yang guru-guru muda ataupun pensyarah muda ni supaya dia boleh cari niche dia tu sebenarnya dekat mana. Yeah. Uh, jadi dia punya experiment uh, experience tu, dia kena masuk dalam pelbagai bidang supaya dia boleh tahu betul-betul kompetensi dia dalam bidang mana baru dia boleh adopt. Setuju-setuju, betul, betul setuju. Betul, setuju. Kadang-kadang kalau kita letak dia dalam satu bahagian saja, dia minat risa-risa sahaja dan dia tak explore tempat lain. Yeah. Jadi dia akan ulang pengalaman yang sama sampai bertahun-tahun. Jadi okay. dia mungkin uh, tak explore bahagian lain lah. Dia tak grow lah, dia tak grow. Dia tak grow. Ha dia tak grow. dia, dia, tak, grow. dia, dia, tak, grow. Itu, dia tak grow. Bantut, bro, bantut. Ya, yeah, bantut. Sebab tapi dia... tapi boleh tak kalau saya katakan Yeah. Uh, bila bila kita evolve dalam satu-satu satu bahagian ataupun satu-satu bidang mm. sebenarnya dari segi dari segi pro nya ialah uh, dia lebih lebih mematangkan kita ataupun dia akan menyebabkan uh, kita tu semakin uh, kepakaran kita tu semakin semakin berkembang. Boleh ke kalau, kalau saya katakan macam tu pro? Okay. Uh, good point. Good point. Kalau macam tu saya lompat terus Saya nak tunjukkan something uh, Sebab saya, saya mungkin tak go one by one Macam tu, saya nak tunjukkan uh, Tadi doktor apa Sorry ya, doktor Ramzan ke tadi Ramzan Ya ya, ya. Okay. Uh, Untuk menjawab soalan itu Saya nak Bawa soalan tu, Prof kena cari slide Ya, yeah. sebab dia Dia berkaitan itu dan itu satu Poin yang sangat penting sebenarnya Ah, okey. Saya jumpa. Okey. Okey. Um, macam ni. Ada satu model. T-shape model ataupun M. M Malaysia. Shape model. So, pada peringkat exploring tadi, ada tiga peringkat tadi kan? Exploring, adopting and apa ni, leading. leading. Ah. So, pada saya kan, sebagai ahli akademik, pada 10 tahun atau 5 per tahun 5 tahun yang pertama lah especially especially pensyarah yang baru balik eh. 5 tahun yang pertama kita galakkan dia go broad galakkan dia go broad so macam huruf T besar kan kepala dia dia go broad dulu maksud dia apa tau go broad ni kalau you mengajar kalau you mengajar kursus janganlah ajar satu kursus saja ajarlah sebanyak mana kursus dalam curriculum tu macam saya, uh, baru balik, bahasa baru balik dulu, memanglah orang yang baru balik ni dia akan, orang kata kena bully. So, pada saya tak apa, bully lah. Bagilah saya kursus apa yang saya kena mengajar. So, saya ambil je. Sampaikan selepas 5 tahun, uh, atau hampir 10, mungkin 10 tahun, saya dah mengajar 70%, uh, mungkin 70% daripada semua kursus dalam the whole curriculum. 70% of the courses, narai kursus dalam curriculum tu, saya telah mengajar. Apa kesannya daripada situ? Sebagai seorang ahli akademik dalam bidang teknologi makanan, saya mempunyai suatu ke apa ni pengetahuan yang luas. Bukan saja dalam teknologi makanan ni ada macam-macam. Food processing, food chemistry, food safety, food microbiology, food quality control, food management, macam-macam. So, oleh sebab saya telah go broad, saya telah mengajar banyak kursus saya sekarang ni, apabila jadi seorang profesor dalam bidang teknologi makanan, I can talk to people from different areas. I feel comfortable because saya ada suatu pengalaman, satu pengetahuan ilmu yang luas dalam bidang teknologi makanan. Maka, kalau orang kata, wah, kan, you know a lot, huh? Of course, I know a lot because saya telah mengajar banyak kursus ini. Kalau saya tak mengajar kursus ini, mungkin saya hanya fokus kepada satu atau dua kursus saja. Kan? Dan, So kita go abroad dulu. After 5 years, saya selalu advise kepada pencara muda, after 5 years at least, you mungkin start to focus on 2 or 3 courses. So sebenarnya memang saya pun buat begitu. Saya fokus kepada tiga kursus and you go deep. You go deeper and deeper into that courses, into the courses, you become a real expert. You become a real expert. Bukan hanya tahu surface saja bila go broad ni kita basically kita surface saja. Macamlah pandai macam tahu je semua kan. Tapi bila korek-korek lagi, ah tahu tu je. Ah sebab kita go broad. So bila kita go deep barulah kita boleh claim kita expert in something because ah uh, kita dah memang uh, menjadi pakar dalam beberapa subjek tersebut. Inilah yang dipanggil T-shape profile. Go broad dulu and go deep. Okay. Satu lagi profile yang ini lebih baik kalau boleh. Pada saya yang ini kalau boleh lagi bagus. Ini M profile. Kalau kita nak menjadi seorang ahli ekonomi yang hebat pada saya kalau dapat M profile ini lagi bagus. Maknanya dia ada broad competencies kemudian dia ada dua atau tiga kepakaran. Ha, macam ni tiga. Stand for what bro? Ya. M tu stand for what? M ni stand for the shape of that. Ni lah. Macam ni. Oh. ini M. Profil. Ini profile. Ah, profile tu. Ingat tadi multi ke benda ke? Ah, mungkin jugalah multi multi talented ke multi multiple expertise ke kan? Ah, mungkin juga. So sebagai lifelong uh, as a lifelong learner, uh, kita ahli akademik sebagai lifelong learner, sama ada kita pilih untuk uh, apa? untuk T punya profile ni which is also already very good ataupun apa ni uh, M profile lebih baik lagi sebab bukan saja kita ada pengetahuan yang eh, kuat. Jadi seperti ni elok tiga je ke Prof? Oh no tak semestinya. Uh, sama ada tadi satu pun okey lah. Pada saya kalau ada dua atau tiga lagi bagus. Maknanya M ni kalau kita multiple uh, apa ni at least three lah. Yes. At least three. Ya. Yeah. Kalau oh, kita oh, tengok oh, situ ya. Oh. Eh, um, Umur, kat bawah ni umur tau age so oh, ha oh, oh. <laughs> uh, yang cembat, tiga seperti tu umur berapa Cep cepat cepat dia tak perasan umur tu uh, sam yang ini mana if you continue to grow ya yeah, if you oh. are lifelong learner you continue to grow you akan grow macam ni by by your age 75 ni you dah banyak kepakaran dah oh patutnya saya dah kena banyak-banyak dah ni ah uh, macam tu nak lah. pencen uh. dah ni ah uh, so um, tapi bayangkan kalau kita, if you are not a lifelong learner, kita berpuas hati dengan apa yang kita ada dan kita sentiasa memberikan uh, orang kata apa, seolah-olah macam alasan kepada diri kita. Okay, that's enough. I'm done already. Kita kita adopt a fixed mindset instead of growth mindset. Untuk menjadi lifelong learner, kita kena adopt growth mindset not fixed mindset. Orang yang fixed mindset ni dia kata, oh saya ni nak pencen dah. Ha, saya nak, nak pencen dah. Oh ya ke nak pencen dah? Berapa tahun lagi? Ha, uh, dalam lima tahun lagi. Lima tahun lagi lah. Lama tu. <laughs> Kerja dah nak pencen, gaji tak nak pencen pula. Gampang <laughs> yang tu Prof bila It, dah pengen, dia dia tahun Ini dah. Kita gaji tak Tak payah dah. Tak payah ngajar dah. Tiga tahun ni nak pencen. Aduh. Ini, ini cerita benar tau. Bukan buat bukan saya ada-ada kan. Kadang-kadang Tak memang ini. betul Prof Saya pergi ke ke lain kan. Oh dia kata Prof saya ni nak pencen dah. Uh, dia ingat saya lebih muda daripada dia. So Pasal prof, you awet muda. Apa ni? You nak pencen bila? Oh saya pencen tahun ni. Oh lima tahun lagi. Oh, saya actually ha kan eh betul ke Yeah, so dia dia dah menyerah lebih awal tau. Dia menyerah lebih awal dia tak nak buat banyak benda lagi dah sebab dia dia nak pencen. So to me that is really it's not right lah. To me it's not right. The more you nak pencen, the more actually you want to find the, apa ni ilmu sebab ilmu ni kita tak boleh bawa mati. Kan kalau kita bawa mati dia habis macam tu je lah kita nak tinggalkan kat belakang. So, lagi banyak ilmu yang kita tinggalkan, lagi banyaklah insya-Allah kita dapat manfaat kan. Itu sebab saya menyeru apa ni everyone should be a lifelong learner. Kemudian ilmu yang kita ada tu kita nak buat apa? Takkan nak simpan dalam dada kita, dalam dalam diri kita sendiri. I kata let's create content. Let's create content dalam dunia digital sekarang ni betapa mudahnya nak create content. Pagi tadi kita belajar guna website uh, apa ni Google site. Kita belajar macam mana nak buat video. So sekarang ni macam Dr. Zailah buat tu. Itulah dia content. Now kalau kita tengok dalam apa ni semua webinar yang Dr Zailah buat tu, masya-Allah. Semalam saya lepas habis webinar dengan apa tu Dr apa ni, dengan Chua Kiman tu, saya share lagi sekali dalam aspiring yang academic. Saya kata apa ni tengoklah rakaman ni kan sebab pada banyak benda boleh belajar daripada situ. Kita tolong sebarkan pula untuk orang lain, orang yang buat ni Dr Zailah buat dengan Chua Chua Kiman. So kita sebar, kita tolong sebarkan dalam kita punya Facebook kurang-kurang kita dapat juga insya-Allah pahala daripada situ walaupun kita, bukan kita yang buat benda tu tapi kalau kita sendiri buat lagi bagus kan jadi itulah saya nak bagi orang kata apa suatu uh, motivation kepada kita semua di sini sebab saya memang strongly believe I'm a strong advocate of uh sharing learning sharing knowledge uh bila-bila saya kata begini ada ada yang kata oh saya tak tahu apa saya nak share lah uh, apa ni saya kata masya-Allah you punya you punya kepakaran tu saya kata banyak benda you boleh share you know sayanglah kalau you pencen you bawa terus habis uh, dengan prof. dengan you punya ni ya yeah. yeah. i can yeah. share prof hmm. dulu masa saya mula-mula tahun lepas Mac 2020 orang yang tengok saya pun 5 6 orang je prof saya mula dengan 5 subscribers je hmm Ah, ha, saya, saya mula dengan lima orang. Saya paksa anak saya dengan suami saya. Tapi within one year. Tapi istiqomah lah. Saya istiqomah. Tiap-tiap minggu saya. Itu yang dapat sampai sekarang ni. Tujuh belah ribu lebih. Uh, within one year Dasyat. tu. Dahsyat. Saya start sama YouTube Betul channel sayang. tu. Sebab saya pada fikiran saya masa tu. Saya nak ramai yang nanti audience. Audience tu. Sebab so, saya tak berhenti-henti buat nak, nak make sure ada dapat audien audience tu. Ya. Itulah yang kita nak. Saya punya 2009 start channel so apa ni? tapi saya tak hasilkan konsisten content kan tapi itu pun dah ada mencecah 1 juta views baru baru mencecah 1 juta view uh, tak sampai 7000 subscribers uh, Dr. Azailah dah 17000 that's good that's good ya yeah. apa ni saya sebenarnya saya share saya punya video content ni dalam youtube ya yeah, um, saya dapat bermacam-macam uh, apa ni feedback daripada pada apa ni seluruh dunia lah Dan, uh, dalam slide ni tak ada tapi nanti saya sharekan slide yang lain contoh-contoh feedback yang diberikan kepada saya ya tapi pokoknya pokoknya dari segi lifelong learning ni ya yeah, uh, saya ada tulis satu blog artikel nanti bolehlah apa ni tengok blog blog ini baca blog ni lifelong learning from cradle to grave Oh is a uh, nama ni from cradle uh, to grave from cradle to grave in dalam blog wow. saya boleh baca nantilah yeah? so, um, ya so apa inti patinya depa situ adalah learning last for life kan yeah. so as a lifelong learner we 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 have that desire to always learn new things kalau bahaya tu pernah Stop uh, learning, start dying. Ya, yeah, ini Einstein kata, once you stop learning, you start dying. Our brain start dying. Betul, kalau kita tak... Ini nak masuk orang, Facebook saya hari ini. Ni. Ah, uh, apa ni... Uh, sebenarnya kalau kita tengok uh, apa uh, Alzheimer disease tu kan yang apa tu kan. So dia orang dia orang relatekan dengan brain kita yang tak aktif. Maknanya bila dah pencen tu mana yang kita malah nak baca lah apa semua. So start dying kan? the, the brain the, the the nerve start dying basically. <laughs> okay and oh, we tu. and we stop growing because uh, knowledge kita dah sampai situ je kita tak mahu lagi terus meningkatkan knowledge kita sedangkan itu penting sebenarnya wisdom come with the knowledge that we have the more knowledge they have you have the more experience have have wisdom yes okay so itu intipati dalam penulisan saya tu guna saya share saya itu dalam star ya yeah. ini artikel saya dalam star when there's a will to learn Uh, saya tulis ni sebenarnya selepas saya membaca satu berita tentang seorang apa ni seorang gadis seorang wanita yang jadi fake dentist. Ada pernah baca tak cerita tu? Pernah, pernah. Ah dia buat braces. Ah dia dia buat braces semua. Sebenarnya dia tak ada degree pun, tak ada qualification pun. So bila bila kena tangkap, orang tanya dia, "Kat mana you belajar YouTube uh, kat mana you belajar apa ni semua?" Dia kata kat YouTube. Ah uh, itu itu bagi saya inspiration untuk menulis artikel ni when there's a will to learn you don't if you don't go to the university pun you boleh jadi dentist fake dentist lah dia belajar kat YouTube aja macam mana nak buat braces macam mana nak buat apa semua tu ya yeah, macam cerita ha. Catch Me If You Can tu prof tak percaya Catch. orang dia lulus apa, apa tu kan law punya exam tu kan Catch Me If You Can ya yeah. uh, movie oh. Catch Me If You Can tu dia belajar daripada ni ya yeah. daripada TV Oh, uh, movie, movie. movie, movie ke tu? Movie, movie, Caprio, Caprio. movie. Oh, nanti yeah, saya dia, nak tengok. Dia ada Caprio. Bagus cerita tu, dia true story. Kisah benar je. Kisah benar. Catch me if you can, ya. Eh? Yeah. catch me if you can. Very, very nice kasi. movie. Rasa nak jadi pilot kalau tengok cerita tu. Ha. Dia semua belajar kat dia je. Dia lulus uh, sampai polis tu tak percaya. How did you pass? Dia kata, I... Okay. So, Basically, bila when we talk about lifelong learning ni, inilah dia. There's nothing stopping you to learn if you have the desire to learn. So, pergi kat YouTube pun boleh belajar, pergi dekat website ni boleh belajar. Kalau tak nak beli buku pun tak apalah. There's so many things out there as long as kita tahu bahawa sumber-sumber yang kita pelajari itu, sumber-sumber bahan yang kita baca itu adalah adalah apa ni yang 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 apa ni yang Ini Prof ada masa baca-baca ni semua ni nulis ni Prof. Aduh. Uh, itu itu kena cari-cari masa lah Dr. Zaila. Saya semua bahan bacaan saya semua dalam iPad ni. Ada beribu buku dalam ni. Beribu. Saya rasa dah beribu buku. Uh, apa ni. So saya baca kat situ lah. Jadi bawa satu iPad. Kita bawa beratus buah buku dalam satu iPad kan. So. Tapi betul. Um, dia saya selalu mantra dia adalah. Read, read, read. Write, write, write. Itu je saya punya mantra. So oh, you want to be a truly this, this, right right right. Ha, you want to be a truly lifelong learner. Itulah dia. Read, read, read then write, write, write. Saya rasa kita kena train guru-guru kita supaya apa ni mantra tu di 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 apa kan? Di di kita minta macam mana kata ya? diamalkan. Diamalkan dan disebut selalu kepada pelajar-pelajar uh, yang budayakan Malaysia. budaya budayakan. culture ya yeah. budayakan kepada murid-murid yang dia mengajar read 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 write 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 kemudian kita buat macam macam prof cakap tadi yeah. tu bila mm. kita, uh, bila kita don't walk the talk itu yang tak boleh culture yes contohnya ya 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 sorry it's interesting that you mention reading sebab Masalah generation Z sekarang dengan generation yang baru-baru inilah. Mereka tak suka membaca. And that is a challenge that we have to overcome lah. Hmm kalau untuk train they all as lifelong learners. Ya. Yep. Uh, kita masih lagi ada lagi budaya kena baca, the realization yang kita kenal lebih baca, itu ada tapi not among our young learners sekarang. Ya yeah, betul. Um lah dalam kesibukan kita dalam dalam kita punya penumpuan untuk meningkatkan uh, kemahiran berfikir, kemahiran berfikir aras tinggi dan sebagainya, kita jangan lupa the asas 3M itu membaca, menulis, mengira. Membaca itu sendiri saya saya rasalah ini pendapat saya, pandangan saya. Pelajar-pelajar yang masuk universiti, eh, saya perhatikan. Sebenarnya, kemahiran membaca mereka Hanyalah membaca. Dia dia tidak dia tidak uh, dapat memberikan suatu interpretasi yang mendalam terhadap apa yang dibaca. Pada saya kita nak kena didik anak-anak murid kita skill membaca kepada tahap yang paling tinggi di mana mereka boleh they can read between the lines, they can read between the words even, so that they can actually uh, interpret what they read, the meaning of the text beyond what is written in the text. So meaning that they can create, you know, meaning uh, in, in, such a way that they can interpret, they can argue, they can criticize. Kita nak ajar, pada saya yang kita kena ajar kemahiran membaca kepada pelajar kita supaya bila dia membaca, dia boleh criticize. Every sentence in the in the in the text yang dia baca, dia kata, oh, I don't agree. Why I don't agree? So we we have to teach our students to criticize. So inilah dia. Uh, dalam konteks lifelong learning ini, uh, kita perlu terus membaca supaya kita dapat ilmu-ilmu baru, idea-idea yang baru. Saya dapat banyak idea through pembacaan. Sama ada dalam research saya ataupun dalam hal-hal yang berkaitan dengan teaching and learning ni. Uh, ramai orang bertanya saya, wah, Prof, dia kata, you ni banyak betul idea. Kan? Belum lagi orang baru nak nak nak, nak belajar tentang ini, you dah ke depan dah. So macam mana apa rahsia dia? Rahsia dia kata saya kata senang je sebenarnya bukan rahsia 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 yang terbuka. Because I read a lot. I read a lot. I read about what is the emerging area, emerging trend. I read about the future trend. Not only about what is we have now, but we have I read about what is coming. Emerging, something yang growing now, trend-trend baru yang sedang berkembang, contohnya macam micro credential. Dulu tak dengar micro credential, dulu MOOC Kemudian saya baca, saya apa, tengok, oh ada micro credential. So it's an emerging area. So I read about micro credential. Jadi orang lain tak tak cakap lagi tentang micro credential. Saya dah mula bercakap tentang micro credential tahun 2018, 2017. Orang baru bercakap tentang MOOC. Saya dah bergerak kepada micro credential. Then uh, I I read about what is the future. I follow dalam Twitter. Uh, ini salah satu salah satu apa ni yang saya sebut tentang Twitter ni. Ramai orang tak tahu the power of Twitter saya follow uh, people on twitter orang-orang yang uh, antaranya saya follow futurist futurist adalah orang yang meramalkan apakah dalam 10 tahun akan datang apakah uh, trend yang akan datang dalam education dan sebagainya dalam bidang research saya so we follow people yang memang kerja dia kerja meramalkan aja kita panggil futurist ya yeah, futurist so saya nak tunjuk contoh kepada uh, apa ni tuan-tuan dan puan-puan semua ya Uh, if I go to my Twitter. Sebelum tu, Prof. Ya, yeah, silakan. Adakah, ada yang, yang, yang dimaksudkan membaca ini, kita dua-dua uh, pilihan. Sama ada printer text dengan dan juga digital material. Ataupun uh, kombinasi antara keduanya. Oh, can be any form. Can be any form. Uh, it can be digital. It can be, uh, apa ni, uh, hard copy punya material. Tapi itu ikut personal preference lah. Okay, Macam saya sekarang ni memang banyak dalam bentuk digital lah. Okay. yang banyak dalam bentuk uh, digital. Okay, sekejap ya saya cuba semuanya saya log out. Kenapa dia suddenly dia log out semua? Aduh, kacau betul. Apa yang PC apa tu laptop prof, protest tu. Hmm. Coba, boleh boleh. Hmm. Oops. Okay. So ini Twitter saya ya. Kalau Twitter ni konsep ya. Kita follow orang, orang follow kita. Itu je. Ya. Yeah. Oh, kita follow orang, orang follow kita. Ini saya punya profile. Berapa follower prof? Follower saya, okey kalau tengok ni, follower saya 500 lebih. Saya follow orang 410. Ah di sini di sini kunci dia ataupun rahsia dia. Jangan follow sebarang sebarangan orang. Followlah orang-orang pakar-pakar dalam bidang kita. Misalnya saya follow people dalam bidang food technology dan saya follow people profesor-profesor yang hebat-hebat dalam teaching and learning dalam education. So bila bila depa ni bila ah, macam ni kalau apa semua ni. Bila depa um tweet Barack Obama pun saya follow juga Oprah when they tweet they only tweet orang kata benda-benda yang berguna so kalau dia orang from education dia akan tweet anything yang useful tentang education uh, website baru tools yang baru uh, teknologi yang baru macam dia ni Petrushi ni dia dia banyak buat webinar eh dia so dia dia, dia, train orang macam mana nak buat uh, live webinar dan sebagainya jadi di sinilah kita mempelajari benda-benda Baru di sini dengan, dengan mengikuti, uh, saya follow uh, futurist. Orang-orang ya, yang meramalkan tentang the future in education, the future in educational technology dan sebagainya. So when they tweet, every time saya masuk dalam saya punya Twitter, saya tengoklah okey apa yang terbaru ni saya boleh follow je kat sini. Dan di situ dah saya dapat benda-benda yang baru. Ya. Di situ dah saya dapatkan benda-benda yang baru dan saya boleh gunakan untuk diri saya terlebih dahulu. Kemudian saya boleh share dengan orang lain that's how I grow in terms of my uh, orang kata apa uh, professionalism Twitter lah, ha. ni tu ya yeah. so ok uh, um, okay, apa yang saya nak kata lagi tentang lifelong learning ni slide ni nanti saya sharekan semua uh, maybe I give the saya bagi the link sekarang dalam chat box boleh download terus So um, why why is the lifelong learning is very important? Yeah. Um, so basically. to empower people and communities to take control of their destiny and society to face the challenges ahead. Kan tajuk kita tadi? Uh, empower apa ni? Empower people with lifelong learning. In our case, we want to empower our students to become lifelong learners. We want to empower the apa ni? the society to become lifelong learners. Sebab kalau bayangkan kalau rakyat kita 30 juta ni semua mereka adalah uh, lifelong learners mereka yang uh, sentiasa mencari ilmu-ilmu baru. Barulah kita boleh menjadi suatu ekonomi yang berdasarkan kepada knowledge economy. Kan? kan kita talk about knowledge economy kan. How does a nation can become a knowledge economy and the workers are knowledge workers but people don't learn, people don't grow, people don't like to read. Bila tanya how many books you read in a year, dia susah nak jawab. Uh, uh, maybe one or two. <laughs> sebab dia tak baca betul-betul pun kan dia tak boleh jawab soalan tu sebab mungkin dia kurang membaca kalau dia membaca pun dia membaca banyak di Facebook dia membaca mungkin you know uh, dalam social media dan sebagainya kemudian gitu dari segi membaca okey uh, how many books have you written this year books no no huh. okay how many articles have you written this year maybe just in the form of blog article ah uh, i don't write Yeah. How many people among academic ni selain daripada menulis yang wajib lah, menulis yang wajib tu untuk publication, untuk apa ni dalam journal dan sebagainya, itu yang wajib lah. Itu orang kata tak dapat tidak kita kena buat. Tapi yang saya maksudkan dengan menulis ni ialah menulis untuk benda-benda lain di luar daripada bidang kepakaran kita. Right, right, right. Dan itu sebab saya amatlah menggalakkan Uh, apa ni a um, kalau tonton perempuan pergi ke blog uh, ke ke apa ni website saya propkarim.com uh, yang ni pergi di bawah about tu ada banyak link di situ yang ni ya yeah. cuba tengok um, saya punya medium Ha, ini saya punya blog ataupun saya pergi ini blog saya saya menulis menulis kadang-kadang uh, daripada satu workshop tu tiga hari workshop dan ada uh, hari itu uh, baru ni so hasil daripada workshop tadi saya tulis satu artikel panjang artikel tu bila saya share artikel ni dengan peserta-peserta workshop I kata this is my reflection of a three day workshop on trajectory to learning organized by Nabi. Kemudian gambar tu saya ambil jadikan hiasan untuk blog saya untuk artikel ni. Tu saya tengah buat perbincangan tu ya. Ini semua lecturers lah. Kemudian okey. Saya tulis. Tiga hari punya summary. second day ini ini yang saya lukis dalam saya punya notebook saya sharekan pagi tu saya dapat idea saya, saya apa ni saya tulis 70 20 10 ini actually apa ni model uh, one of the learning model ya 10% yang kita yang dipelajari sebenarnya dalam formal environment 20% by mentoring and coaching and 70% by experiential learning okay, uh, kemudian saya tulis lagi sampailah Oke, okay. ini saya punya saya punya apa ni catatan ni, saya punya doodle ni, ya. Yeah. Sampai habis, habis. Bila saya share artikel ni dengan semua peserta bengkel, dia orang kata masya-Allah you have captured the intipati, the essence, the gist of the 3 days workshop very beautifully. Dia kata. Bayangkan kalau tak ada siapa pun yang ambil inisiatif untuk tulis reflection 3 hari tu dalam bentuk blog artikel ni, maka seminggu, dua minggu lepas itu lupa dah apa yang telah dibincangkan dalam tiga hari tu. Nampak tak? Ya? Yeah? Itulah dia, the power of writing. Apabila kita write kita punya reflection and you know very well the power of reflection, then kita put together, kita articulate, kita zahirkan apa yang telah kita fahami, apa yang telah kita pelajari dan fahami dan kita zahirkan dalam bentuk penulisan di mana we put together you know in a coherent and cohesive manner become a storyline that people other people can benefit from it even orang yang tak datang dalam bengkel ni bila dibaca dia faham apa yang telah orang buat dalam 3 hari tu oh itu yang you all buat kan 3 hari dekat Park Royal tu ya yeah? ha, dia tahulah apa yang kita buat kat hotel tu dalam 3 hari tu ha, uh, jadi bila Night Chancellor bila dibaca ni oh my god dia kata Karim you have captured this very very well thank you so much dia kata Thank you so much. Okay, so bayangkan kalau kita sendiri buat blog, ya yeah? kita buat blog kita tulis bila kita ada idea, okay? Kita kita ada ada idea tentang katakan our education system, okay? Uh, ini saya tulis tentang ini uniquely human ni, eh? tentang uh, bagaimana artificial intelligence atau uh, ataupun the fourth industrial revolution ya, eh? 4IR. Uh, boleh mungkin mengancam uh, pekerjaan uh, pekerjaan kita. So okay, tu dia lah. Apa pendapat you? So ini kalau bayangkan dalam konteks apa ni? Uh, learning activity, cognitive engagement ni kalau kita jadikan ni sebagai satu assignment kepada student kita pun boleh juga. Get them to write blog. Kalau boleh ya saya nak cakap saya nak saya nak, saya nak katakan daripada dajah, daripada sekolah rendah tu ajar dia orang tulis blog because dalam proses menulis blog tu banyak kemahiran yang dia boleh dapat the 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 articulation especially articulation ini kalau kita tengok pada peringkat UST pelajar-pelajar universiti pun nak articulate idea dia uh, I would say 80% not able to articulate very clearly bila kita tanya soalan bila dia menjawab dia nak zahirkan jawapan dia dalam bentuk yang short and concise tu susah dia akan pusing-pusing dia akan pusing-pusing uh, ni, ni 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 So, kemahiran untuk articulation, expression itu kurang. Ini yang kita kena uh, apa nama tu? develop that skill daripada peringkat sekolah. Kalau kita ajar dia orang nak tulis blog dan sebagainya, bukan hanya untuk assignment karangan sahaja. But beyond that, can we teach beyond that? As part of the being a, a true lifelong learners. Write, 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 read, read, read. So tulis ini, blog ni pakai apa pula bro? Ah uh, ini uh, nama ni medium. Medium, ya. Yeah? Tu so, dalam survey yang saya buat itu bila saya, uh, saya tengok medium almost zero. Tak ada tak ada apa ni among among you all tak ada yang apa ada apa blog. dah problem dekat medium ni? Ya. Yeah? Apa lama dah prof dekat medium ni? Uh, semenjak bila ya? tak? Letak. Mungkin dalam 2 tahun mungkin. Baru 2 tahun. Sebelum ni saya guna blogspot. Ya. Sebelum ni saya ada blog di di apa ni. The... Itu selalu saya tengok orang pakai blog, blogspot ha, tu kan. Sebelum ni blog saya. Masih ada lagi. Dekat blogspot. Nama dia One Stop Learning. Ah ha, masih ada lagi. Masih wujud lagi. Masih wujud lagi. Ini semua. Saya rasa dalam dalam uh, 8 ada 40 ke 80. bagus baguslah buat blog ni. Ha, ah, bagus. Saya dulu nak cuba juga tapi uh, masa tu eh uh, ni tak tahu dah nak buat blog ni macam mana. <laughs> uh, itulah dia. Uh, tapi uh, bila saya tengok balik ya Dr. Zailah dan rakan-rakan uh, semua ya. Semua benda yang saya buat ni sebenarnya memberikan saya suatu kelebihan. Ya, yeah? kelebihan daripada banyak sudut. Susah saya nak ceritakan apakah kelebihan-kelebihan tersebut. Tetapi saya mendapati apabila saya engage dalam forum discussion dan sebagainya, somehow I'm able to see a lot of things and see a lot of good uh, good points and good ideas. Then I realise because of over the years I read a lot. I read a lot. So kalau di USM ni memang orang saya ni dikenali sebagai a man of ideas. Kalau pasal idea ni memang uh, the big ideas. You know, uh, I always come up with big ideas. Saya selalu menjadi seolah-olah uh, the, the the trailblazer. Orang yang akan memperkenalkan idea yang baru, kemudian kita laksanakan kemudian dah buat yang tu saya akan bawa lagi satu idea yang baru. Jadi untuk menjadi the trailblazer, the trailblazers ni you have to be a true lifelong learner and you have to read all the time then you will realize you will realize that it's very true the more you read the more you become wiser and you apa ni you will be 10 step ahead of your okay, profs, prof uh, you are visual visual people i think and you you do because visual ni i tengok dia akan banyak Menulis. Banyak membaca kan. Macam mm -hmm. I. I Auditory. I'm more to auditory learners. Mm -hmm. I notice. Uh, cara saya. Prof, saya selalu. Saya selalu punya cara. Macam ni. Bila orang panggil saya. Bagi talk ke apa. Saya akan. Uh, cari. Biasa saya pergi dekat TED Talks lah. Tab saya talk. akan dengar. Yeah. Saya akan dengar. Saya ada buku. Saya ada yeah. buku. Kan, saya fahamkan. Saya dapat idea. Then, uh, I like to discuss. Uh, that's how I I usually develop my material lah when I go to school to conduct workshop semua kan, sebab I I rasa I banyak more on auditory. Then that... from there I transfer to apa tu kepada uh, material yang I buat lah biasa macam tu. Yeah, TED Talk pun very good, memang my, one of my favorite as well. Ah, hmm. uh, yang ni ada satu lagi blog saya dalam medium juga, tapi yang ini saya buat sebagai magazine. Wow. Ah, uh, saya buat sebagai magazine. Ya, medium jugalah lah. Uh, ah, medium juga free ya, eh? free ya eh? medium ni. So di sini instead of saya seorang yang menulis saya invite sesiapa sahaja yang berminat untuk submit dan notis, notice uh, Prof banyak tulis bahasa inggris eh bahasa melayu tak ada <laughs> uh, saya saya memang banyak tulis dalam bahasa Inggeris lah, bahasa melayu bahasa, uh, bahasa inggris uh, saya tengok ya yeah, saya saya kurang bahasa dalam bahasa malaysia ya yeah. uh, saya memang saya menulis semua dalam bahasa inggris so uh, tapi dalam dalam blog ni saya jemput Uh, lecturers, guru, uh, kalau saya jemput tuan-tuan dan perempuan juga lah, sesiapa yang nak keluarkan, nak, nak, nak publish dalam ni, hantar saja artikel tu kepada saya dan apa ni, saya akan bagi tahu macam mana nak submit ke dalam ni. Ya, yeah. So, cuba tengok ni. Wow. Ya. Yeah. Uh, ini ini bukan saya punya, ini Dr. Munir. Ini ini artikel dia. Okay. Saya suka tu, future proof, uh, future proof tu. Ah uh, Ini, apa ni Puan Dr. Zailah kenal ni. Ah, uh, kenal sangat, kenal <laughs> sangat. Ah, uh, ini Nazrin pun ada tulis kat dalam ni. Ini Dr. Farida Idris, medical doctor from UPM. Uh, ini Doria Abdullah from UTM. Uh, UTM tu. Ini artikel mereka. Uh, ini saya punya. Uh, unwind, unplug, unwind and get alive. Secret garden and the global classroom. Fostering a new culture of learning. Uh, ini, ini memang kena dalam bahasa Inggeris ke Prof? Tak, tak, tak. tak. Uh, oh, ah uh, ini ada istimewanya mereka. Ini ada ha, istimewanya mereka. Ah, uh, Istimewanya mereka. Haa. Ada banyak lagi. Ini yang kat depan ni Ah eh? uh, ini from ya oh. ya. Yeah, yeah. Saya tengok dalam ni dalam a uh, blog Prof ni, Medium ni, a huh? uh, dia macam-macam macam-macam content ada eh. Yeah. Macam-macam content ada. Oh buk bukannya bukannya satu bidang tak, bukan macam tu eh. Dia dia ada macam-macam. Uh, bukan akademik saja, ada non-academic dan ada uh, macam mana Macam-macam ada. Macam-macam ada. Macam-macam ya? ada. Macam-macam ha, ada. Ha, ini tengok ya. Ada apa dengan Garnier? Nine Events of Instruction tu kan? Garnier Nine Events of Instruction. Saya rasa tahu kan? Hmm. Pakar-pakar mesti tahulah. Nine Events of Instruction ni. Very good ni. Uh, tengok. Ini semua yang disubmit oleh lecturer-lecturer lecturer daripada seluruh universiti di Malaysia. Semua masuk dalam ni bersama-sama dengan saya. Jadi bukan saya seorang saja perlu menulis tapi saya boleh pakat-pakat dengan ramai. Sesiapa so, yang nak um, apa ni? Nak submit just yes. uh, mak maklumkan pada saya dan saya akan bagi tahu macam mana cara nak submit. Ada yang buat puisi pun ada. Puisi anakku versus anak mereka. Ha ni. Dr Faridah. dalam mana tu Dr Prof? Kami dalam mana ni? Submit so, dalam mana ni? Mana ke? Sorry Dr. Selia, apa soalannya? Yang do, uh, prof kata nak submit ni dia submit ni dalam dalam blog uh, blog uh, prof ke atau kat mana ni ah dalam ni lah dalam blog ni okey saya bagi saya bagi link ni dalam chat box kemudian saya ada bagi apa ni um, saya bagi link ni untuk masuk ke anecdotes of academia ni kemudian kalau nak submit follow okay. ni ada ada saya bagi submission ni kan okay. ah follow tu kemudian kalau ada kemusykilan ke apa just whatsapp me ya yeah, saya akan bantu alright, alright. Alright, alright. Ah, so tak perlu panjang-panjang you know 500 perkataan pun cukup lah. Ini kalau ada siapa yang pandai berpantun, berpuisi, bersajak. Macam dia ni. Macam Dr. Faridah ni. Tengok. Surat kepada langit. Tu kita tengok dia punya ni. Dasyat tu surat kepada ah. langit. Ke mana Monolog seorang hamba. Ah, okay. So. Ah, gambar. Ini anekdot eh. Ah. Ini, ini anekdot. Okay, kepada okay, okay, langit. Seringkali aku terlupa bahawa adanya engkau di atasku. Pendek je Dengan gambar bagi cantik. Oh. Doktor, Doktor, doktor ni bidang apa ya, Prof? Medical Doctor. Dia boleh saja eh. Oh, terror. Oh. <laughs> Itulah dia. Itulah dia. Bayangkan. Sebab ni, doktor pun pandai dia saja ni. Bukan nak belah pungut je. Ya. Yeah. Bayangkan ya. Saya nak, uh, kita tengok benda ni untuk tujuan ni ni. Tapi dalam konteks kita punya teaching, Bayangkan kita get our student buat projek satu group lima orang kita kata okey setiap satu group kena buat magazine apa tema dia tajuk dia bergantung kepada apa content uh, kita punya kita kena align dengan learning outcome kita lah kan kemudian dia buat ni ha, setiap pelajar seorang dua satu atau dua artikel masuk dalam ni ataupun semua sekali pelajar dalam kelas tu masukkan semua dia punya artikel assignment dia tu masukkan dalam ni dalam bentuk ni kekal sebagai hasil rujukan yang boleh dibaca pula oleh orang ramai. Nampak tak? The power of technology here. Tapi untuk diri kita sebagai lifelong learner, saya menggalakkan tuan-tuan dan perempuan semua, kita tunjukkan contoh kepada bakal-bakal guru, kepada murid-murid kita, pelajar-pelajar kita, write, write, write kalau kita nak cuba dakwahkan begitu kepada kepada orang lain tapi kita sendiri tak write selain daripada write publication yang wajib itu itu tak kira lah saya tak kira tu saya, like it, saya, saya dah publish serat, lebih daripada 150 uh, papers mostly dalam top 5 journal dalam area saya tapi saya tak rasa oh, <laughs> saya, saya tak ada rasa seronok sangat lah walaupun saya dah dapat berbagai award ya. Kalau tengok dalam saya ni website ni, uh, saya dapat pelbagai apa ni award dalam publication. Ya. Yeah. Kalau tengok dalam gambar ni, uh, very inspiring prof. Ah uh, ni. Malaysia's most promising researchers. Saya dapat oh, yo. 4 tahun berturut-turut. 2006, 2017, 2018, 2019. Tapi saya nak cakap semua publication yang saya publish tu, uh, of course because of that yang you know, dapat naik pangkat dan sebagainya fine. Tapi kepuasan yang sebenarnya yang saya dapat daripada menulis adalah apabila saya publish dalam newspaper dan buat dalam bentuk blog begini. Inilah kepuasan saya yang sebenarnya yang yang paper yang saya publish dalam dalam jurnal tadi tu tidak tidak memberikan sangat kepuasan kepada saya. Uh, so uh, itulah yang saya nak cuba yakinkan uh, bila saya cakap ni saya terasa daripada hati saya eh, sebab saya rasa sangat-sangat uh, benda ni kalau boleh kita kena buat, kita kena buat. Ya, yeah? kita kena buat. Tulislah. Kita nak talk about STEM contohnya ya. Eh. Uh, the state in Malaysia. Kita boleh buat satu satu blog ni tajuk dia STEM in Malaysia. Ya yeah, doktor Amal doktor uh, satu tadi? amani, doktor amani. Yeah, yeah. So uh, if you want to be the champion of STEM in Malaysia, so kalau saya cari STEM, kalau saya Google sekarang ni STEM in Malaysia, apa agaknya saya dapat? Yeah. Can I find somewhere where I can read satu tempat? di mana saya boleh baca pandangan-pandangan tentang STEM, data rata tentang STEM dan sebagainya. Satu tempat di mana saya boleh baca seperti ini juga. Ada tak? Ada tak Dr. Amani? Tak ada, Prof. ada ya? Uh, so inilah peluang kita champion kan? Kita advocate. Kita... Nah, macam mana pula nak buat medium ni, Prof? Tunjuklah sikit. Oh, uh, yang ni kita kena buat sesi lain lah. <laughs> kita sign up dulu a uh, Dr uh, Zain lah. Yang ni 2 oh, jam. Tak so, Yang ni 2 du jam. Bayar ke bayar ke free ni? Ah uh, tak apa free pun tak apa. No problem. Apa oh sorry. Apa, apa maksud bayar yang free? Medium. Tak medium. Lah, ni medium ni bayar ke bayar ke free ni prof? Free free. Oh. Nak buat ni, nak buat kita punya ni free. Awak tertarik pula medium ni prof? Memang cantik medium ni. Okey. Ah uh, ada gambar-gambar. Yeah. Memang cantik. You all bacalah. Macam Google Di, site. Tengok Bukan Google site eh. ke Prof? Bukan Google, bukan Google site eh? Bukan. Kau buka ni ketinggalan kita api lah soleh. Ya aku ni oh, lambat sikit. aku bertanya. Aku Google <laughs> <side>. <laughs> okay. Saya dah, saya dah tunjuk yang macam tadi. Ya. Saya kata saya pergi bengkel tiga hari. Kemudian saya buat satu blog tadi kan? Okay. Uh -huh. Dan saya buat satu, saya pergi satu bengkel. Uh, bengkel lain. Uh, saya pergi satu bengkel UNESCO. Bengkel UNESCO untuk buat uh, apa ni uh, kita panggil educational material untuk uh, disabled people. So, hasil daripada bengkel tu nothing about us without us ni saya tulis satu artikel seperti ini tahun 2019. So, ini hasil rumusan dan refleksi saya daripada bengkel tiga hari tersebut. A new perspective on education. Ah uh, ini dia dengan gambar-gambar yang saya ambil. Jadi kadang-kadang kita ambil gambar macam-macam kan. Sekarang ni senang kita nak ambil gambar dalam phone. Tapi kemudian hilang begitu sahaja. So bila kita buat dalam bentuk artikel macam ni, kita masukkan gambar-gambar yang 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 apa ni tertentu yang kita pilih dengan cerita dia, dengan refleksi kita dan untuk diri kita sendiri apabila kita nak baca balik refleksi kita sendiri untuk diri kita kita untuk diri kita dulu dan kemudian kita share dengan orang lain. So, saya buat elok-elok. Ya, saya buat elok-elok. Ini refleksi saya 3 hari daripada bengkel UNESCO ni Dr. Zaila. Saya tulis panjang lebar Dan tajuk artikel saya ni sebenarnya datang daripada Profesor Rusita ni. Masa tu dia sebut dia sebut satu-satu frasa ni, dia kata nothing without us without nothing about us without us. Mula-mula saya dengar tu saya tak faham. Apa maksud dia ni? Nothing about us without us. Rupa-rupanya maksud dia sebab bengkel ni adalah berkenaan dengan nak buat educational material untuk mereka yang ada cacat penglihatan, cacat pendengaran dan you know, disable lah. Jadi kalau nak buat untuk kita, kita nak inklusif ni, inclusivity maknanya educational material yang kita buat untuk mereka yang buat special education especially ya dia ada cara-cara uh, tertentu kan supaya kalau orang yang cacat penglihatan macam mana dia nak access the material itu sebab dia kata, jadi masuk dia tu kalau kita nak buat apa-apa pun untuk kumpulan orang seperti ini jangan jangan lupa kami mesti libatkan kami kalau tidak tak usah buat langsung ah ha, itu maksud dia dan itu maksud dia nothing about us without us. Saya terus tulis waktu itu, saya terus tulis waktu itu. Wah, itu masuk dia. Saya mesti tulis satu artikel tentang ini. Bila balik, tanpa melingahkan masa lagi, masih lagi di hotel, saya terus tulis. Saya terus tulis. Ah, ini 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 semua peserta dia lah. Ini ah uh, ini from UNESCO ni. This guy from UNESCO. So ah uh, dengan gambar dia, saya masukkan sebagai kenangan. Kalau saya boleh tengok, saya boleh datang balik ke dalam artikel saya ni. Boleh renung semula momen-momen semasa bengkel tersebut. Nah, ini saya present saya punya ni. Okay. That is the power of writing. Block. Right. Dekat mana tu, Prof? Right. Uh, ya. Dekat mana tu? Di KL. Prof. Ya, yeah, ya. Yeah. Uh, sebelum ni kan kita... Saya pun ada juga buat macam tapi kita terus dekat Facebook tau Okay Kita Facebook, buat dalam Facebook uh, setiap dah kali betul. kita ada program lah kita kena cakap kan tapi sekarang kalau kita jadikan macam ni lagi lebih baik kan? Yes yang ni lebih terancit lebih orang kata apa more systematic Maksudnya bro, uh, kalau kita yeah. kita macam Nak ambil balik lah konon kita nak buat kita punya macam Site apa uh, kita punya blog sendiri kan kita nak ambil yang kita dah upload dalam Facebook tu kita boleh ambil balik kan Kita boleh copy, paste Tarikh tu macam mana bro? Tarikh sekarang atau boleh tarikh yang dulu? Uh, dia tarikh tu ada yang mengikut tarikh yang kita create Waktu waktu sekarang lah uh, kan? uh, Tapi kita boleh je bila kita tulis tu Kita boleh mulakan dengan tarikh yang sebenar tu Tarih, ya? uh, uh, okay. uh. So kalau tengok di sini ni Ini orang yang follow saya lah No no, this are, are the writers The writers uh, Daniel Rahman ni dulu pembantu khas uh, YB Datuk Sri Idris dia banyak tulis dalam star ni Daniel Rahman ni bagi siapa yang biasa baca star dia ada kolom dalam the star ini semua penulis-penulis yang memberikan sumbangan artikel lah dalam dalam saya punya website ni kalau you tengok tadi under writer tadi kan so writers archive artikel-artikel lain semua di bawah archive kalau nak submit klik submission kemudian saya dah terangkan di situ ada guideline to writers dan sebagainya uh, kalau berminat saya boleh buat satu satu jam kot cukup saya rasa satu sesi lain untuk kumpulan ini kalau berminat nak buat medium artikel ya uh, saya cuba cari masa kalau betul-betul berminat saya insyaallah saya boleh cari masa ya saya suka kalau orang-orang nak buat benda-benda macam ni saya akan sedaya upaya cuba bantu ya Alhamdulillah kalau Prof Sudi kita memang nak sangatlah Wish, oh. kita bunyi. Saya lah cari masa untuk kita surat-surat untuk kita Saya buat benda, -benda, benda ni kan saya buat benda ni kan satu memang sebab saya nak create apa yang apa yang saya panggil sebagai ripple effect ripple effect ripple ya yeah, ripple ripple effect maksudnya kalau kita baling batu dalam air air yang tenang kan dia create ripple kan mm -hmm. dalam fizik dia panggil riak prof riak uh, Riak okey ripple aku, naik, riak. Tentang, tentang, so saya baling satu batu saya create satu ripple doktor zailah baling satu batu create another ripple Dr. Amani baling satu batu create another ripple. Ada tiga ripple, they merge together, They create a bigger ripple. Apa maksud? Dia jadi wave, bro. Wave. Ah, dia jadi wave. Maksud dia apa? Jadi ilmu. resonance. Ya, yeah, jadi resonance. <laughs> itu metafor tau. Maksudnya, ilmu dengan dengan bermula dengan satu tadi tu sebagai apa ni Nucleusnya sebagai pencetusnya ah, itu pencetus rumah <laughs> apa tu uh, dia akan berkembang, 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 berkembang. Kalau saya seorang yang buat benda ni, saya hanya boleh do so much. I can only do so much. But kalau kita semua bersama-sama, we can do more. Itulah dia ripple effect. Ha, nampak tak? Jadi itu sebab saya tak kisah kalau kalau saya nak tolong, okay, saya akan bagi uh, cari semasa satu jam ke dua jam, saya tolong guide step by step macam mana kita buat Google site tadi tu. Sampai jadi you all punya ni. So bila oh, you allah Amin, amin pula insya-Allah. When you start to write, your writing will be read by hundreds of people. Saya berharap semoga saya dapatlah menumpang sedikit pahala daripada situ. Ha, itulah antara apa ni orang kata harapan saya lah. Itu sebab saya suka nak apa ni orang kata sebarkan benda ni sejauh mungkin. Sebab saya rasa ramai orang tak nampak the power of writing a blog kemudian ajar kepada student kita pula ha, nampak tak, ajar kepada student kita pula, kita dah faham kita dah mahir, kita ajar kepada student kita itulah dia, part of the rantaian dalam lifelong learning ni bukan untuk diri kita saja, tapi untuk kita kembangkan, because we don't want to grow alone we don't want to grow alone, we want to grow other people, that's what education is about Growing other people, yeah. So to me, another way of looking at education is growing other people. Because education, when we a growth, I say a metaphor, grow. Because yeah. uh, Education as a whole land, landscape, landscape of education. landscape of education. So this is a landscape of education, starting from. bila pelajar tu masuk ataupun budak tu masuk dalam kindergarten. Kemudian masuk primary school. Masuk secondary school. Masuk tertiary education. Kalau betul lah sistem pendidikan kita ni sistem pendidikan yang betul-betul uh, bagus. Then our student will grow. Grow mengikut apa yang kita nak Men, apa ni uh, dalam falsafah pendidikan kebangsaan kita uh, a whole person holistic education kognitifnya berkembang valuesnya ada ada knowledge ada skill attitude values dan sebagainya so that's the holistic education so meaning that kita sebagai educators dan kita sebagai orang yang mendidik uh, apa ni me, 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 apa, Nature apa ni uh, teachers of the future to educate the, kita punya future nation builders so to speak pada setiap peringkat ini mereka yang bertanggungjawab untuk memberikan pendidikan itu perlulah menambah nilai itu sebab saya panggil education as a continuous value chain ini perkataan saya sendiri ya kalau you all Google I don't know whether you can find or not ini ini perkataan saya sendiri saya melihat education ini sebagai suatu Uh, a continuous value chain. Apa makna value chain? Dalam konteks marketing and business, value chain membawa maksud yang lain. Uh, actually the consumer juga iaitu kita add value. So pada peringkat kindergarten ada certain value yang kita uh, kita, kita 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 inculcate. Tambahkan. Kemudian pada peringkat sekolah rendah apa ni? Pada peringkat menengah, pada peringkat uh, tinggi apa dia? So kalau ini berlaku dengan Uh, apa ni yang kita cara yang kita hasratkan berlandaskan berpandukan kepada kita punya falsafah pendidikan kebangsaan maka kita akan dapat satu sistem pendidikan yang yang mantap dan uh, we we will get people that come out from the university to continue to become a lifelong learners people yang dapat PhD will continue to become lifelong learners it's all about continue to grow itu je lifelong learning And lifelong learners is about continuous continu, apa ni continuous growth, never stop learning. Nah, itu itu saya punya pandangan lah. Uh, apa ni? Uh, of course, feel free uh, to share yeah, uh, your your own thought juga on on this one. Yeah. Uh, saya dah bagi semua slide. Saya tak ada plan untuk go through slide tu satu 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 satu. satu. Tapi elok juga kita ambil kesempatan ni untuk kita berbincang. ya. Yeah. Uh, apa ni, tentang lifelong learning. Satu lagi, dari segi pandangan lifelong learning, saya suka yang ini yang UNESCO punya ni. Uh, the way you see, we see lifelong learning. Eh. Learning, learning, uh, okay. slide yang learning yang ni. Okay, slide yang ini, eh. Um, Kalau kita nak capture intipati lifelong learning ni, apa uh, kalau kita tengok slide ni, a lifelong learning mindset. Semua semua orang ada kita kena didik daripada kecil lagi daripada student kita dekat sekolah ni, kita kena didik dia orang supaya menjadi lifelong learning to have a mindset of lifelong learner. Maknanya you, you, learn not for the sake of grade, not the sake for the you know getting uh, all A's but beyond that. Beyond that. You can still study to get A's, a string of A's. But what Is the meaning of a now? You want to put the meaning into the a's beyond the grade, to there. So, what is the meaning of your a in the real life? How you translate that and guide you to become a, a good citizen. How you can be a good son and daughter to your parents. How you can be a good citizen to the society, to the nation. How you can contribute to the to the to the nation building, I to there. Itu yang penting. So itu yang saya masukkan beyond the grade. Kita nak kena bagi faham student kita ni, you it's okay if you want to study for the grade. But I want you to also realize that there is more life out there than the grade. Beyond that, what is it? Focus on growth. Lifelong learning is about growth. Read, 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 write, write, write. It's also about growth. become a serial master. Ha, bukan serial killer. <laughs> a serial master. Apa maksud serial master Siapa boleh boleh share apa ni sebelum saya deliberate on this? Siapa nak cuba? Apa? Next share, nak share. Okay, Prof. Ya, yeah, silakan. Next share. Terima kasih. Oh, pecah-pecah lah. Maksudnya, kalau contoh, example, kalau terang, kan, dia pada dari resipi yang simple, pergi resipi yang ni, akhirnya dia dia menjadi pakar memasak mm -hmm. yang hebat. Mm -hmm. Ini tak perlulah dia pergi belajar-belajar macam, macam apa tu, nak pergi uh, belajar lah. Tapi, macam saya saya tengok dekat YouTube, Uh, Cik Nom Ya, yeah. Saya uh, mengikuti uh, Cik Nom Dia belajar daripada simple Akhirnya buat resipi-resipi Dan saya melihat Cik Nom ini Ialah serial master in cooking uh, Daripada per, uh, uh, perspektif dia Dan satu lagi saya melihat Rozak Rozak juga Rozak uh, YouTube ni Dia memasak uh, sel kampung Daripada yang simple, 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 akhirnya dia pergi satu yang yang sangat besar yang saya rasa orang amat sukar. Contoh yang saya lihat ya, saya lihat baru ni dia saya belajar di situ macam mana nak memasak sup kulit lembu. Ya, jadi itu bukan semua orang boleh buat dan macam mana nak membersihkan kepala kambing, akhirnya dia boleh memasak. Uh, kari kepala kambing jadi di situ sebentar belajar. Yeah. Yang saya nampak Sirin, yeah. ah, dia, dia itu adalah master dalam dalam bidang yeah. itu. Kalau menepati lah. Oh ya ya. Pati. Saya dapat di pandangan. Ya yeah, silakan silakan. Bagus bagus. Rasa satu satu kataan je kot ketagi. Ketagi. Ah. Uh, ketagi tu dia akan jadi serial wow. Okay. Alright. So maknanya dia dia. Uh, dia sentiasa nak buat benda Enak, tu. Nak. Jadi kata lagi kalau tak dapat tu dia rasa tak puas. Ha, buat betul. senang betul. lagi nak lagi. Betul macam macam membaca lah. Saya membaca ni ketagih. Kalau satu hari membaca, gila. Kalau tak, tak serius gila, tu lah. Ha, boleh tak jadi gila lah tapi jadi bengong orang kata. <laughs> Itu sebab saya membaca bukan membaca bah, Maksud saya membaca ni beyond saya punya subject matter tau. Kalau baca untuk apa ni katakan food punya food technology itu dah wajib lah. Itu wajib. Itu orang kata given. That's given. But beyond kita punya area. Ha, itu memang saya jadi ketagih baca macam-macam benda. Kadang-kadang pelik-pelik benda yang saya baca yang my wife kata, eh, itu pun you baca. Saya <laughs> kata apa salahnya? Kadang-kadang you tak tahu kalau salah satu exercise yang kita boleh buat dalam cognitive engagement ya adalah apa ni? Getting students to connect what seems to be disconnected ideas. Tak ada satu teknik tu. Okay, ini ini pen, ini bunga, ini uh, ini ini cawan contohnya. Pen cawan bunga. Sekarang ni macam mana? Tiga benda ni, you boleh dapat something new. Ah uh, itu itu three disconnected things. Boleh jadi. So, kita tak tahu tau sebenarnya kalau kita tengok invention-invention, kalau baca sejarah, saya suka baca sejarah invention, ciptaan-ciptaan yang yang dibuat oleh saintis-saintis, inventors-inventors ya. Ada ada satu buku, ada banyak buku lah tentang tu. Amazingly, ciptaan mereka tu sebenarnya datang daripada uh, pemerhatian mereka kepada objek-objek yang berbeza yang tidak berkait antara satu sama lain. Contohnya cuba baca sejarah ciptaan sticky note oleh 3M. Cuba baca Google nanti ya. You will find that asalnya ciptaan itu datang daripada disconnected ideas. Idea yang nampak tak berkaitan tapi rupa-rupanya bila kita cuba cari jalan untuk kaitkan ini ini divergent thinking into convergent thinking. Dalam buku saya saya ada cerita tentang divergent thinking daripada brainstorming divergent kepada convergent thinking. Oh, very powerful tau. Very powerful rupanya. Okay, jadi become serial master ni sebenarnya uh, maksud dia yang sebenar kita ada banyak kepakaran. Nampak, uh, remember yang M punya model tadi? M? dia uh, expert in many areas. Dan mungkin area-area yang ini mungkin dia kadang-kadang tak connected one to each other. Saya Bidang saya teknologi makanan. Nak jadi serial master ni kena membaca lah. Ketagih membaca kena lah. Baca. Betul. Uh, it macam saya, right, right. Saya seorang ahli teknologi makanan. Profesor teknologi makanan. Tapi saya apa ni banyak buat benda-benda yang berkaitan dalam education dan educational technology. Benda-benda macam tu. Dia dia disconnected kalau kita tengok dari secara am kan. Uh, tetapi oleh sebab minat dan sebagainya you you can be a master of a sub of a different subject matter where you are not really having that kind of background macam tu all through reading practicing doing it by practice okay tadi saya nampak Dr. Ang ada bagi komen yang elok yang yang nampak apa ni very nice dalam apa tu dia kata bekor macam UNESCO punya ni learning to be learning to know learning to memang betul ada dalam ni ya yeah? okey uh, nanti sekejap lagi saya terangkan stretch apa maksud stress? Ya ya, silakan. Sebelum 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 prof pergi jauh lagi, hmm. um, saya cuba tengoklah dia punya satu satu web ni, satu web ni, a hmm. uh, McKinsey, McKinsey. Eh. McKinsey and Company ni. Oh, McKinsey. Dia banyak ni. Ambil McKinsey. Ha, McKinsey. McKinsey ni dia banyak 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 eh dia punya uh, berkongsi tentang lifelong learning ni dengan mindset ni. Ya. Yeah. <laughs> saya ada saya ada beberapa ah. bacaan yang saya tengok dah... ha, yeah. saya tengok agak ag agak menariklah sebab banyak perkongsian ni banyak yang hampir sama dengan yang prof dah bincang awal-awal tadi. Yep. Yeah. Uh, McKinsey is actually the top antara the top 5 uh, apa ni consultant consult consulting company kan. Uh, siapa nak belajar tentang problem solving eh? Uh, ada buku-buku yang berkaitan dengan problem solving oleh gunakan McKinsey punya approach. McKinsey punya problem solving approach ya, uh, very good. Uh, tapi itu cerita lain tak apa. Uh, yes, McKinsey kalau Google ya, McKinsey ada banyak uh, dia ada banyak dokumen juga yang berkaitan dengan lifelong learning ya. Uh, boleh download free PDF. Saya ada banyak download tapi mungkin tak baca habis pun. Okay, yang ketiga stretch. Stretch ni maksud apa stretch ya? Maknanya kan, apa maksud stretch? Kita kita tak sedar kadang-kadang ya. diri kita ni kita ada invisible bubble tau. Lah ada invisible bubble. Bubble yang kita tak nampak sekeliling kita. Bubble itulah kita punya boundary. Sempadan kita. Jadi kebanyakan orang dia duduk dalam bubble dia tanpa dia sedari dia tak tak keluar-keluar daripada bubble dia. Itulah dunia dia. So ada orang bubble dia betul-betul atas kepala dia. Kecil je. Ada orang bubble dia besar. Ada orang bubble dia lagi besar. Ada orang tak ada bubble. Pecah dah bubble dia sebab dia dah keluar daripada dia punya ni dan inilah dia a true lifelong learner. sebab dia menerok dia sentiasa menerokai the knowledge space the knowledge universe dia tak berhenti belajar dia tak ada bubble dah dia tak ada boundary dah ah ha, itu dia stretch itu sebab saya kata saya saya suka gunakan kata-kata ni dan saya selalu bila ada peluang saya share. Don't limit your challenge. Ya? Yeah? But challenge your limit. Don't limit your challenge, but challenge your limit. Break out from your bubble, challenge your limit. Don't confine yourself in the bubble, but stretch out. Barulah kita boleh menjadi uh, you know, a true lifelong and life wide learning, stretch. Number four, build your personal brand and network. Macam Dr. Zailah buat tu. Every week. Huh, dahsyat. Energy level Dr. Zailah ni dahsyat. Ya. Yeah. Uh, buat webinar seminggu mungkin dua kali kot ya, yeah, Dr. Zailah. Eh? Dua ketiga lah. Ha. So sekarang ni Dr. Zailah dah ada brand dia. Dr. Zailah live. 15 pay satu hari untuk maintain dia. Ingat senang Prof, kita kena tengok apa yang uh, apa Dr. Zaid <laughs> Dr. Zaila makan. Oh itulah. Ha, ingat senang nak buat brand Dr. Zaila live tu, 15 biji pil kena telan satu hari. Do whatever you do whatever it takes. Kan? Yalah, kita dah umur-umur macam ni ni. Saya saya kalau 10 tahun yang lepas Orang suruh buat saya workshop everyday, Isnin sampai Jumaat pun no problem. Boleh. Turun naik kapal terbang boleh dulu, ha. Prof bro. Tapi orang kata, siap, age is just a number. Saya kata no, age is real. It's not just a number because I can feel it. Now nah, pada umur saya ni. prof hebat ni. Tiga hari straight ni. Tapi Dasyan. tapi aduhai. Terasa lah. Terasa. Terasa kan. Pada umur dah orang kata mencecah 59 ni. Bila bila saya payangkan 10 tahun lepas. Tak ada hal lah orang kata. No hal lah kalau tiga hari tu tapi sekarang dah jadi hal lah. Macam uh, tu. <laughs> so, apa uh, Dr. Ang, you uh, you don't look it. You, <laughs> but I feel it. I feel you feel it. it. Yeah. So, yang kelima, own your development journey. I I believe uh, Dr. Ang ya, eh, you kalau uh, actually kan, when we enjoy what we are doing, kan? Eh, You don't feel like working lah orang kata. When you enjoy what you are doing, you loving it, you indulging yourself in it. You don't feel like you are working. Yeah. You are loving every moment of it You are in your element, tau Yeah. You are in your element. You tak terasa pun masa berlalu. Tengok, nak dekam setengah dah. Tinggal sepuluh minit lagi. True, Prof. Yeah. So, uh, but the, the the thing in, I mean, now number lima ni, own your development journey. Apa maksud dia? Own your development journey ni. Siapa boleh interpret? Apa maksud dia? Siapa boleh interpret? own your development journey I think you have shown us very clearly how you own your own development journey by showing us just now uh, your blog uh, that is how we own our development journey that when, when we look back we felt we really feel that i have lived a full life so uh, in other words when we really uh, you know like you said focus on our growth we became uh, not jack of all trade but master of all and then after that when we share when we spread around what we have learned to others that is your stretch and then when you build your own professional brand or your own Self love -like identity. This is not for people. This is more for yourself. I would say your number four, you what you see yourself as, and then you own the development, your development journey. And Prof, you have shown us so clearly how you have gone through all this one till five. Is there a number six? I wonder. Okay, that's all, Prof. Thank you. Oh, that, that's that's. Amazing! That's really amazing. Yeah, that's a number six. Amazing, Doctor Ang. You you have captured very well. You have captured very well. Uh, I I would I would uh, I would agree to all that. Uh, so uh, before I show number six and number five on your development journey. Basically, you walk your own journey. You chart your own path. Chart your own course, and nobody else would walk the journey for you. So, meaning that on your development journey, you take the responsibility, you take the ownership of your own self-development and personal development and professional development. We cannot blame other people for our failures, for our not being able to grow, or not being there like other people, because it's in your hand. Itulah masanya own your development journey. That's why saya kata uh, dalam dalam eh, apa ni Facebook post yang tadi saya tunjukkan tu ada ayat yang saya kata stop complaining and lamenting. Because complaining is a sign of weakness. Ini yang saya selalu sebut pada penceramah-penceramah muda bila saya buat program dengan dia orang. Sebab dia orang ni tak sampai setahun pun complain macam-macam. Saya kata you baru setahun dah macam-macam complain can you imagine you nak duduk kat USM another 30 years and your whole life full of complain what kind of be miserable yeah miserable life what kind of life you want to be in in USM as an academic and you, your life is full of complain semua orang tak betul semua orang tak kena siapa yang betul you know So I stop. Ya ya tu dia ada kata phrase tu. Ah, uh, a semua orang tak betul. <laughs> the problem might be you. Yeah. <laughs> uh, Prof nak share Ya yeah, ya, yeah, silakan terus nak. Okey, uh, saya melihat ya. Yeah, I can see uh, you are holistic person but analytic di dalam holistic and then Uh, uh, tadi bila saya saya uh, dengar yang you like mountains gunung-gunung suasana hijau and that's that's one your therapy uh, your yeah. therapy yeah, yeah. yeah. and then saya melihat you are the person that uh, yang mempunyai uh, mentality bird eye view is it true bird eye view yes you melihat dari atas sebab i sebab apa yang you cakap itu sebenarnya saya saya uh, melihat saya suka sangat bird eye view saya melihat daripada atas uh, cuma saya tak tahu apa apa yang how to describe the bird eye view tu sampai ke hari ni eh uh, bird eye view tu, uh, sehingga kan, uh, uh, dulu, satu masa dulu, Menteri, uh, Mosti, ditanyakan, how to, how to translate, the uh, the bird eye view tu, dalam bahasa Melayu, tapi apa yang saya melihat, your journey tu, you kata, you are, in your own journey, dan you happy with the journey, sebab you are, the person yang, mempunyai, uh, pemikiran secara bird eye view, so, uh. Saya saya suka sangat. Apa yang dia cakap tu memang memang very good lah dan contoh yang sangat baik dalam usia seperti kita ini Pengakhir, pengakhiran uh, in our uh, ni uh, lah servis dalam dalam nak pencen ni Jadi mungkin ada buat sesuatu selepas besar ni Okay, that's my. Thank you. Dr. Uh, Your background apa ya? Saya saya my option. Adalah matematik hmm. Okey Saya matematik Dan saya di Jabatan Penyelidikan Kemudian My My Sekarang ni Option Option saya Adalah assessment Pentaksiran Bilik darjah oh, Okey Dan saya mengajar Mengajar pentaksiran Sebab uh, Sekarang ni Kan Kan uh, UPSR dah dimansuhkan So saya nak Nak bimbing Cikgu-cikgu Macam mana nak buat Pentaksiran Okey Ya selain daripada peperiksaan. Jadi banyak banyak keluar dengan aktiviti aktiviti yang rasa yang yang menarik, ya menarik untuk murid-murid bersama-sama dengan cikgu. Ya, jadi saya banyak belajar, ya. even even uh, masa guru-guru kami yang melaksanakan praktikum yang ada di seluruh Malaysia uh, menyelia praktikum secara online. Hmm. Jadi menjadi satu cabaran, ya. Jadi uh, banyaklah apa yang Prof uh, kongsikan di sini banyak mengajar sebenarnya. Mengajar. Yeah. Um, thank you very much. Your your analysis actually very accurate. Uh, especially when the, when come to the first IPO. Uh, I memang saya memang suka melihat apa ni sesuatu itu uh, daripada saya panggil dia big picture, ya yeah? big picture. So start from the top because uh, if you don't See the big picture, you will lose sight of the apa ni the the small one where they are uh, in in relation to the big picture. You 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 can you tend to easily lose the sight tak nampak yeah. Jadi sebab itu sebab kita penting especially for at uh, the leadership punya position to have the big picture the drone view lah ah uh, sekarang kita insya of boss view saya panggil yeah drone view, view. Hmm. Uh, macam, betul -betul. Yeah. Uh, drone view ah uh. macam nah drone yang ada drone sekarang ni <laughs> cuma saya melihat uh, prof learning itu ya yeah, dari pandangan saya adalah meletakkan sesuatu on the right track yep yeah. supaya orang itu mengikut uh, uh, jalan yang betul okey untuk mencapai sesuatu yang betul tepat dan uh put on the right track lah. Yep. Ya apa yang kita lakukan itu. Jadi belajar itu ialah meletak sesuatu pada tempat yang betul. So mungkin okay. ya. Yeah. Okay, thank you. Okay, okay. jadi kalau orang berputus asa ya, Panjang laluan tu dia banyak komplain, banyak negatif <laughs> dan sebagainya, maka dia tak belajar sebenarnya dia lebih banyak komplain, lebih banyak negatif dari positif. Dia tak grow. <laughs> dia tak grow. Orang yang banyak komplain ni saya perhatikan dia tak grow. Dia terbantut dia punya growth. Ha uh, itu yang itu yang yang sedihnya. Sebab dia busy dengan dia punya komplain ni, dia tak habis. -habis. Ya. Yeah. Uh, ada komplain dia tu valid. Some of the complaint are valid. Tapi banyak daripada komplain tu kita nampak uh, actually menyebabkan dia tidak boleh grow dan dia tidak boleh orang kata apa ni daripada exploring kepada adopting dan yang seterusnya tadi tu dia stop dekat situ dia stuck ya so thank you very much uh, mungkin uh, as the final ni a lifelong learning mindset this whole this whole apa ni slide ini capture what lifelong learning and life wide learning is about yang keenam ni sangat penting bayangkan kalau Dr Zailah tu ya yeah, nak buat dua kali seminggu tu penat tu dengan benda-benda lain tu tapi because saya rasa dia ada ikigai yeah. do what you love and love what you do do what you love and you love what you do and that is ikigai dalam uh, konsep Jepun ni ikigai ni you discover your ikigai reason for being ya yeah? reason for being ikigai ada buku ada buku, beberapa buah buku tentang Ikigai. Kalau apa ni, belilah buku tentang Ikigai. Uh, dalam platform kami, dalam uh, kami ada buat self-publishing platform, ya. Uh, indie, buku saya ni pun akan dimasukkan ke dalam apa ni, platform ini, IndieWorks IndieWorks Yang ni, ya. Uh, ini indie work sesiapa saja boleh jual buku mereka dalam platform ini saya letak dalam chat box kita baru lancarkan bulan lepas alhamdulillah uh, doing very well so buku-buku dalam platform ini so ada satu buku oleh rakan saya yang telah bersara juga merupakan pemenang anugerah ekonomi negara tajuk dia ikigai ikigai oops Ikigai finding your purpose in life. RM15 sahaja Ya. Yeah? Buku ni tulis oleh Dr Zainal. Dr Zainal ni very good writer, very good. Ah, uh, uh, Dr Zainal. Saya nak cadangkan Dr Zainal jemput juga Dr Zainal untuk program you. You will love him. Nanti saya hey, hey. nanti saya bagi contact Oh dia ni memang yeah. dia ni memang speaker yang sangat-sangat sangat, sangat, sangat bagus lah. <laughs> wow. Dia dia ni coach juga. KGI okay, ni buku bu, bu, dia punya tajuk buku ni boleh jadi tajuk ni. Ah uh, dia ada ada 5 buah buku dalam ni. Uh, dalam so, dalam platform. Kalau saya tengok preview eh, saya tunjuk preview sekarang ni. Okey, saya tunjuk preview berapa kos nak letak buku dekat dekat ni Prof. Sorry again. Buku tulis sendiri ni. Ah, buku tulis kurs, sendiri. Kos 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 untuk letak buku dalam web ni, berapa kos? Tak ada bayaran. Tapi hasil jualan setiap buku kita kongsi. You dapat 60%, USM dapat 40%. Ada ke orang nak semak kita dah tulis ni? Prof macam mana eh? Orang nak semak ah, kita tak. punya tu? Kita guna konsep self publishing. Maknanya you yang tulis, you yang sunting, you yang semak, you yang buat cover, you yang buat segala macam. Oh, oh semua yang, kita. Lepas uh, tu dah siap tu kita hantar ke mana? Ha uh, bila siap save dalam PDF hantar kepada kami. Ha uh, jadi nanti you all akan nilailah uh, uh, apa? Will uh, it be here? Your book so, yang semalam you bagi tahu yeah, kami. My my book will be here. Nanti saya oh, akan bagi link. Okey. Uh. Nanti you maklumkan lah eh, bila dah jual dia. Yeah. Eh. Okay, so, thank you. Bila you beli, buku tu hanya boleh dibaca online. Dia tak boleh download dalam bentuk PDF. Hanya boleh baca online saja. So, di dalam bentuk flipbook seperti ini. Macam mana nak buat flipbook ni? Kita tak Ah, Uh, uh, tak Flipbook kami yang buat. Flipbook kami yang buat. You oh, hanya... Jadi kita bagi yang PDF form lah. Uh, hanya bagi PDF saja. Nampak? Ini Dr. Zainal. Oh. Dr. Zainal. Apa ni? Hebat dia ni. Bagus. Uh, dia dah pension. Dia dia muda daripada saya. Tapi dia pension awal. Uh, kami sama-sama Tahun yang sama Mendapat anugerah Akademik Negara Kategori teaching Masya Allah Akademik uh. Negara So ini Ikigai ni Dia tulis tentang Ikigai Very nice So saya Saya cadangkan Belilah buku ni Memang tak rugi Ya yeah? Saya seronok baca buku Saya baca sekali habis Sekali goes, habis Saya baca <laughs> Saya baca sekali goes, habis One reading Ya yeah? One reading Dia ada berapa page tu Err uh, 100 page tu saya baca oh, sorry tadi ada 39 page saya baca sekali ghost habis okey uh, kalau pergi ke platform ni uh, saya, saya ada beberapa buah buku yang saya bagi free contoh yang ni iktibar cerita ni ini saya bagi free preview Ah uh, ini melencong sedikit, maaf. Jangan nak tunjuk. Inilah dia yang panggil flipbook, ya. Yeah jambatan Kelutika yang tiada menuju ke mana. Ini buku. Ha, ini satu-satu bukunya yang pertama saya tulis dalam bahasa Malaysia. <laughs> tak berapa cantik lah bahasa dia. Uh, so, tu dia. Ini sampel je. Sampel je ya. Hanya tunjuk berapa page sahaja. Okay. So, Abang ambil gambar prof lawa-lawa ni prof? <laughs> ini ambil dekat dalam studio kami. So saya mempelawa tuan-tuan dan perempuan juga untuk menghantar ataupun menerbit dan menjual buku uh, dalam platform ini. Ah Buku ni yang ini ditulis oleh Datin Sharifah Fatmah Al-Habshi. Oh buku ni bagus. Dia punya puisi-puisi dia high standard betul. Dia tulis puisi dalam uh, yang berkaitan tema dia COVID-19. Ah, Baca lah buku ni. Ini buku Dr. Zaila. TKC punya alumni. Mereka akan terbitkan bulan... Uh, bulan November ni yang ini teaser a uh, Dr Zailah TKC kan Ya yeah. you TKC kan Tengku Saya saya Tengku Kurja School Oh oh you, TKC Oh you bukan TKC uh, Tengku Tengku School ya yeah? cuba tengok sampel dia Buku ni akan diterbitkan buku ni dalam dia adalah semua orang-orang hebat TKC lah ya yeah? uh, alumni dia Girl to Leaders akan terbit sepenuhnya bulan November. Semua buku akademik ya, Prof? Oh, tak. Buku akademik, buku cerita, buku kanak-kanak, semua ada. Macam Amazon.com ni semua. Ah, macam Amazon.com lah. Prof Mazlan. Boleh-boleh nanti saya hantar. hebat-hebat orang hebat, TKC ni ha. Ah, hebat orang TKC ni. Prof Asma kc eh? ni. Ya, yeah. our VC dulu. Ya. Yeah. So, uh, itulah itu berkenaan dengan ni, uh, berkenaan dengan apa ni? Kami punya platform, uh, saya saya pemplawa apa ni? Ini nak cakap pasal Ikigai tadi buku Dr. Zainal tadi tu. Ya. Yeah. Bolehlah kalau nak beli dalam platform kami. So, saya rasa mungkin uh, kita dah uh, sampai kepada masa, dah melebihi pun masa. Saya telah berikan semua slide ini kepada tuan-tuan uh, dan perempuan semua. Uh, saya rasa sedikit lah dari segi uh, intipati uh, lifelong learning ini uh, untuk diri kita sendiri. Uh, saya ada slide ni. Saya suka tunjuk slide ni. Sebab dia mengingatkan saya sebagai seorang anak nelayan inilah dia. Ini bukan saya lah. Tapi saya pernah berada seperti keadaan ini. Bawa lampu pukul 4, pukul 5, uh, pukul 3 pagi. Ya, yeah. nak ke laut bersama dengan bapa saya masa sekolah dulu. Sekolah rendah dulu. Bawa lampu ni. Klasik lampu ni. Ya. Yeah. So, di mana Prof? Ya, di, di Bangan Datuk. Hmm. Bangan Datuk Perak. Ya. Yeah. So, ini dia Ikigai. Ini dia Ikigai. Basically. Ikigai ni kalau kita nak tahu kita betul-betul love what we do. Do you get up every morning and always look forward to start the day and do what you love and indulge in your passion? If the answer is yes, then you are doing the right thing. You are doing, you are in the right job. Otherwise, you might want to consider find another job. <laughs> so with that, saya will Uh, conclude here. Saya nak ucapkan berbanyak terima kasih kepada semua rakan-rakan daripada IPJM yang telah memberikan peluang uh, kepada saya. Uh, ya, yeah, ini ini uh, selalu ya yeah. last slide saya ada ada kata-kata seperti ini. By three methods we may learn wisdom. First by reflection which is the noblest. Second by imitation which is the easiest, nak copy orang je. And third by experience Which is the bitterest me confuses yeah Kemudian, uh, from Anthony D'Angelo, develop a passion for learning if you do, you will never cease to grow. remember learning is about growing, so if you develop a passion for learning, you will continue to learn and you will never cease to grow. you will continue to grow until the last breath of you know the the. Steve Jobs kata stay hungry. Which means that if you stay hungry for knowledge, you will seek knowledge from cradle to grave. And stay foolish. Because if you stay foolish, you will do crazy things. You be very innovative, very creative, walaupun orang ingat kita gila. Because many of the world invention by inventors and scientists, those people Waktu itu orang panggil dia orang gila. Thomas Edison dan yang lain-lain tu, dia tu gila lah dia tu. Ya. Yeah. Tengok-tengok invention dia, light bulb, bring the light to the world. Because at that time they stay foolish, they stay creative, they stay innovative and contribute to, to the world. And from me, of course kita semua dah berumur dah hampir ke orang kata ke apa ni senja merah, <laughs> but it doesn't mean that we are giving up. We will continue to learn and then create create content macam yang Dr Zailah buat supaya kita dapat meninggalkan ini sebagai salah satu daripada tiga perkara yang tiga keempat perkara yang kita bawa selepas kita mati iaitu ilmu yang dimanfaatkan. So for that kita mudah-mudahan kita semua berdoa kita semua diberikan kesihatan ya yeah? macam tadi doktor apa ni a uh, Rosna semua tadi kita diberi kesihatan kita lindungi, dilindungi daripada a uh, kemudaratan dan bencana COVID-19 dan penyakit-penyakit yang lain kita minta kesihatan supaya Allah ini doa saya sebenarnya saya minta Ya Allah lindungilah aku daripada COVID-19 dan pada penyakit-penyakit yang memudaratkan. Berilah aku kesihatan yang baik, badan yang sihat, badan yang cergas supaya aku dapat terus menghasilkan bahan-bahan apa ni pembelajaran yang dapat ku tinggalkan dan dapat dimanfaatkan oleh seluruh apa ni seluruh apa ni rakyat seluruh manusia di dunia ini amin amin ya rabbal alamin terima kasih semua dan saya serahkan semula kepada uh, Dr. Zaila. Uh, Dr. Ain ada kan tadi? Ah, uh, Dr. Ain ada ya. Okey. Uh, Dr. Ain. Saya cakap nak balik, dah balik London. Saya serahkan okay. pada Pak Atila yang comel. Silakan. Okey. Uh, terima kasih banyak-banyak Prof. Terima kasih Dr. Zaila. Selama tiga hari kita berbengkel ni rasanya Memang sangat-sangat aktif betul tak? Memang ada je yang benda baru yang kita dapat. Setiap hari ada benda baru yang kita dapat. Ada je apa tu aplikasi, ada je link-link asyik bagi link-link, tak putus link yang kita dapat. Doktor Zaila Cognitive engagement overload. Cognitive, cognitive, <laughs> cognitive <link>. <laughs> overload. Jadi sekejap sejuk, sekejap panas, sekejap sejuk. Okey, uh, terima kasih banyak Prof, terima kasih banyak Doktor Zahila. Okey, sebelum kita mengakhiri bengkel kita pada petang ni, saya menjemput Encik Hazal mewakili IPGM untuk uh, sepatah dua kata. Silakan Encik Hazal. Okay, terima kasih Puan Aziza. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, yang bahagia uh, Prof Abdul Prof. Dr. Abdul Karim Alias, pengarah Pusat Pembangunan Kecemerlangan Akademik uh, di USM. Uh, Pesarah pakar yang ada dalam uh, kami, kita punya sekali ini, grup ini. Uh, uh, pakar Gerehas, C. Dr. Zailah daripada IPG Raja Melewa. Pegawai-pegawai IPGM. Uh, pesarah uh, IPGK lah, eh, yang dijemput khas daripada kampus-kampus. Ya mereka ini merupakan tim-tim uh, yang saya dapat maklumat pakar lah dalam bidang masing-masing dan banyak mereka ini merupakan uh, problem mereka ni antara yang banyak memberi sumbangan kepada uh, organisasi kami lah jadi kami memang mengharapkan uh, apa uh, bantuan dan kerjasama daripada semua pesara yang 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 bersemangat sebegini lah uh. jadi untuk sama-sama kita uh, kita membangunkan ataupun memandang lebih jauh way forward kita uh, ke arah micro credential ni. Jadi sambil tu alhamdulillah uh, kita menjaga kesyukuran kepada Allah Subhanahu kerana uh, kerana limpah kurnianya jaga kita sampailah ah uh, bertahan hingga ke hari ketiga eh di mana penuh input memang penuh input sambil tu kita juga ada a few kerja-kerja yang tiba-tiba masuk in and out ada a few rakan saya pun uh, message uh, terpaksa keluar sebentar kerana ada a few mesyuarat dan juga kerja lainlah. Jadi Alhamdulillah kita dapat bertahan sampai ke hari ketiga dan rugi. Eh. Saya, saya selalu bercakap rugi kita nak dapatkan Prof ni punyalah susah. Tak tahulah next round ada harap, harap Prof Sudi lagi lah memberi input maklumat-maklumat kepada kami sebab memang kami mendahagakan ilmu-ilmu yang baru sebegini. Uh, terus lah. Eh. kami kami pun walaupun saya agaknya mungkin muda sikit lah eh. Tapi still Ilmu-ilmu doktor tu alamak malunya kita kami ni. Saya rasa alamak terbelakang pula saya kan. Saya yang orang yang minat gadget apa pun mungkin ada banyak juga benda yang saya tak tahu. Ha, tapi ha, baguslah itu. Eh, Jadi ini merupakan bengkel pertama. Jadi pihak juga sangatlah berbesar hati ya. Eh, kerana kita dapat uh, beliau sanggup menerima jemputan kita ni. Uh, banyak ilmu-ilmu eh, uh, terutamanya micro credential tu lah. Yang itu Uh, kita punya way forward lah Dan kita mengharap IP, IPTA IPTS juga banyak dah menghala Macam kita tengok Sunway Sunway College pun dah menghala Ke arah itu Jadi kita harap IPTA ni Yelah macam kita ni mungkin kita nak Satu organisasi yang besar Bila kita nak bergerak ke arah satu benda tu Mungkin kita kena laju sikit lah yang kita nak ni. jadi benda ni benda baru yang kita, uh, tim tim prof pun lama, saya tengok mungkin 2 tahun untuk untuk produce benda ni kan dengan uh, top down nya nak mendapatkan, nak buy in uh, macam mana bos-bos di atas uh, uh, meng, meng, menyokong penuh usaha-usaha inilah. Uh, jadi uh, macam banyak juga aplikasi yang diperkenalkan macam Mentimeter, Socorroactive tu uh, lepas tu kaedah Google site ni pun memang ada few yang uh, yang kita gunakan. Cuma sekarang ni kalau kalau lah ramai tim yang tahu guna dan macam saya sendiri pun mungkin kita, kita jangan jangan pakai. Tapi mungkin input dari sudut kreativiti tu kurang lah. Mungkin tak semua orang ada kreativiti macam program itu buat. Tengok tengok eh, cantik dah gambar tu kan. Kita tengok background tu cantik. Kita, kita letak gambar ni alamak ni apa. Tak, tak menarik bagi saya kan. Macam itu yang saya rasa tak semua orang ada ilmu tu lah saya rasa nanti mungkin lah saya mengakulah mungkin kreativiti saya sendiri pun kurang saya nak share yang saya publish pun malu sebenarnya kita buat proper tapi dari sudut cantik tu lah mungkin ada tim teknikal yang mungkin boleh bantu kita kan nanti lah tapi macam macam Prof Karim ni yang saya respect dia one man show dia boleh buat sendiri boleh rekod suaranya yang saya tengok saya pun follow yang apa Google site tu pun maksudnya memang one man show sampai sampaikan saya terbayang Uh, sebab Dr. Prof buat dalam bahasa Inggeris. Saya terbayang saya nak try buat dalam Udemy tu tapi bahasa Melayu. Kaedah Google site tu. Uh, saya, saya, uh, saya, saya nak cubalah nanti. Saya, ada tak orang nanti saya nak try buat sendirilah lah contohnya tapi mungkin tak best lah kot. Tapi nak test mungkin ada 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 apa ada orang nak nak belajar dalam bahasa Melayu kot. Ada ha, ada. Kan? ada. ha, ha mungkin ada. Lah, saya, ada saya, ada ke lah. ada, keperluan. ada keperluan jasa. Ya. Uh, betul kan? Kampai. Sebab saya tengok, saya saya juga ada ada YouTube. Tapi saya buat YouTube banyak pasal kereta. Saya suka test drive no. kereta. Saya buat YouTube. Tapi uh, saya bila saya buat YouTube tu, saya saya letak tajuk tu, saya akan kat ujung saya letak bahasa Melayu. Uh, tapi ni pengalaman saya sendiri. Kenapa? Sebab bila saya tengok ada satu rakan saya di pejabat, pernah search Google tau. Saya tengok dia search dalam bahasa Melayu. Saya terkejut. Saya ni jenis orang yang kita saya biasa saya biasa kan senang dapat kita dah terbiasa sebab ialah mungkin kita orang sains kita punya line kita belajar kan kita dah terbiasa term bahasa Melayu tu eh term bahasa Inggeris jadi bila saya tengok dia punya bab tu dia sedunduk dalam bahasa Melayu eh maksudnya saya rasa ada market rupanya sebenarnya kita lupa market bahasa Melayu ni very broad lah besarlah sebenarnya kita, kita, kan bahasa Inggeris kan yeah. bukan bahasa Inggeris sangat jadi bila kita buat bahasa Melayu tu Uh, saya punya YouTube tu tak adalah macam popular macam doktor, macam pro macam doktor Zailah tu memang meletup kan. Tapi ada satu yang saya try buat. Uh, masa tu X70, Proton X70 baru keluar. Saya kebetulan saya ada kawan dengan Proton lah. Saya dapat drive awal. Saya buat benda tu saya saya post awal. Uh, pengalaman mandu. Uh, yang itu paling banyak lah. Saya, saya mungkin Pak Azizah pun saya pernah tunjuk. Yang itu saya dapat 107,000 tontonan. Wow. Ah, so, ah, tapi subscriber saya tak banyak, saya tak untung lah. Saya tak dapat apa lah. Tapi dia tengok sajalah. Tapi maksudnya orang minat. Tapi maksudnya uh, pandangan saya mungkin ada benda-benda lain. Setiap orang ni ada pandangan yang berbeza. Ada orang minat kereta, ada orang minat buku buah. Ada orang minat pokok kaktus. Uh, market tu very besar lah saya rasa. Jadi mungkin kita boleh fikir benda-benda lain lah. Pengajaran apa kan. Itu pengalaman pribadi uh, peribadi saya sendiri. Itu lah, saya seronok dengar tu. Ha, uh, tapi tak apalah. Itu tadi akhir kata saya mewakili pihak Institut Pendidikan Guru Malaysia lah. Mengucapkan uh, sebenarnya jutaan. Jutaan terima kasih kepada uh, Prof. Karim lah eh, sebagai penceramah dan juga uh, dibantu penuh oleh yang berusaha Dr. Zaila lah eh. Dr. Zaila juga menghidupkan suasana ya eh, dikala kalangan kita aduh tiba-tiba dia bantai ni kita, kenapa kita lambat kenapa kita slow oh, tekanan jugalah menjawab soalan tu aduh kita dah habis awal Aduh. Dia, dia, kena dia kena ada seorang, dia kena ada seorang macam tu. Kita tekan <laughs> kita tahu tapi macam siapa tadi Dr Tan cakap kita ni lagi satu <laughs> kita kena nak ambil gambar lah bila kita itu pun tekanan juga lah kita kerja dari rumah ni tapi menghidupkan suasana <laughs> ke, ke uh, ya yeah. terima kasih banyak juga uh, uh Dr Zailah lah yang terus sama menjayakan insyaallah PIPGM uh, kalau lah uh, sudi uh, Prof sudi bekerjasama dengan kami lagi uh, kami harap dapatlah dapat mungkin ada next Uh, round lah mungkin ilmu-ilmu yang lagi lain lah mungkin siri dua ke ataupun ilmu-ilmu yang lain yang kami tak tahu terus ah uh, yang mungkin ilmu-ilmu baru yang mungkin nanti mungkin Dr. Ain boleh boleh dapatkan uh, dia, berisik. dia terbalik Dr. Hazza. bukan okay. uh, bukan saya sudi bekerjasama dengan IPGM IPGM sudikah bekerjasama dengan saya ah uh, dia begitu eh, sudi sangat ni ni ditadahkan tapi macam disebut tadi lah memang kita patut mendahagakan lah ilmu tu kan <tuh> ilmu yang kita tak tahu ah ha? itu yang penting tu eh, kalau kita dah tahu ni kita pun tak ni benda baru kan jadi harap-harap kita boleh bekerjasama lagi dan cabas dan tahniah kepada semua peserta Aa, saya pun mungkin ada yang biasa team dengan saya tu macam Dr. Amani Aa, Puan Azlin Puan Fazlina tim team STEM saya tu Aa, bukan STEM saya bukan tim yang bergerak ke arah STEM tim-tim bagus Lepas tu ada yang tim-tim Michael Credential, ada Dr. Ramzan, ada Sam je ke? Mikro tak ada, ada ke? Amai macam Ya? Yeah. Ada, semua ada. Kita tak nak input semua. Maksudnya, uh, banyak. Jadi terima kasih banyak kena dapat follow akhir ni. Diharapkan kita dapat uh, menggunakan semua ilmu ni, kita dapat enhance ourself lah dengan sekali enhancekan organisasi ni. Apa-apa niat kita bagi saya buat, uh, bukan untuk individu sajalah. Kita sama-sama, kita bekerja yeah. pun bersama-sama. Ha, okay, Kita dapat bekerjasama lah. Akhir sekali kita rasa kita memang nak last day Malaysia punya cikgu uh, dapat tingkatkan uh, skill macam mana pun anak-anak kita lah. Macam anak-anak saya pun kecil-kecil di sekolah rendah ada, sekolah menengah ada dan apa-apa kesan yang kita buat ni akan terkesan kepada next generation Kita ni dah, dah habis ni tak tahu kita nak habis juga. Tapi maksudnya yang budak-budak ni lah lagi jauh lagi pengalaman mereka lah. Uh, jadi uh, bagi mengenai capaian ini saya dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim uh, merasmikan uh, penutupan bengkel fundamental element of micro credential and demand driven online learning. Nah, uh, sekian wabarakatuh, taufik, wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Encik Hazal. Terima kasih semua. Sayang, rasanya nak berpisah je. Nanti kita akan bertemu lagi, Prof, Dr. Zaila. InsyaAllah. InsyaAllah, next session pula. Tapi sebelum tu, jangan lupa kita berikan tepukan yang paling gemuruh. Eh. Online, tepukan online. Tepukan online. Oh, oh. Semua dah pandai. Last dah satu, last snapshot. Wah, oh, last lagi. Okay. Okay, okay, boleh. Banyak betul gambar okay. kita ni, ya. Gambar kenangan. <laughs> so... Okay, ah. semua on-cam camera. Kali ni kita buat freestyle pula, okay? Freestyle? freestyle. Okay. freestyle. okay. Freestyle. Freestyle yeah. dari dulu pun sama je. <laughs> Macam tu je. <laughs> Ada orang pakai songkok dah. Buka dulu, first page. Buka dulu. Okay. Anak sampah lah ni pakai songkok. <laughs> okay, one, two and three. Comelnya. Ah. <laughs> okay. Ada lagi second page Ada lagi second page Oh okay. Second page kena buat freestyle Saya terus dah hantar dekat ni eh Ok second page Wah wow, Dr. Zaila buat apa tu Love eh <laughs> Double love <laughs> Second page okay. One Two and three Okay, very nice Alright Alright So insyaallah saya akan kongsikan okay. rakaman nanti kemudian ya. Uh, mohon maaflah ya Sekiranya apa kadang-kadang ketersinggung keterkata terkasar mohon ampun dan maaf. <laughs> tadi Prof, tadi Prof kata ada ada nak nak kongsi yang mungkin satu hari nanti tu. Yang bahan yang yang apa tadi tu. Mungkin kalau kalau ada masa Prof kata untuk grup-grup uh, kita ni. Yang tadi kalau saya boleh ulang balik tadi Okay, kita akan ah. cuba uruskan tu. Kita nak buat blogging ni. Oh, nak blogging. Buat apa ni? Apa tu? Medium. Oh, oh, okay, okay, blogging boleh. Boleh. InsyaAllah kita cari masa. Yeah. Kita nak inspire kita masa. punya students lah. Kita ah. nak yang kita sangat tertarik tadi. Read, read, read. Write, write, write. write. Kan? Read, yeah. ah, yeah. dan right, kita right, nak right. kena lead by example. Okay. Kita nak cubalah buat blogging kita tu. Kita akan cari masa insyaAllah. Okay, Ain, sila uruskan. Mana Ain tadi? Tak ada. Kesian Dato' Ain. Okey, jumpa lagi. InsyaAllah next time. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you. you.